من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وَمَوْلَانَا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Qalu subhanaka la ilma illa ma 'allamtana innaka anta al-'alimul hakim wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim amma ba'd apa khabar sidang penonton setia rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru alhamdulillah alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam marilah sama-sama kita pertama dan selamanya kita rafa'kan syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah tuan-tuan ibu-ibu ayah sekalian kita masih lagi diberikan nikmat untuk mengenal Allah sebagai Tuhan kita alhamdulillah nikmat iman dan Islam dan alhamdulillah kita masih lagi dipertemukan dan masih lagi sama-sama kita mengikuti rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru alhamdulillah saya Dai Anas kembali menceriakan pagi anda dan alhamdulillah hari ini bersamaan dengan Isnin 11 November 2019 iaitu 14 Rabiul Awal 1441 Hijrah kita masih lagi dalam suasana dalam mood kegembiraan kita menyambut bulan ataupun Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita perbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah mudah-mudahan kita layak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti amin insyaallah dan alhamdulillah pada pagi ini kita akan membincangkan kita akan membicarakan satu topik yang cukup menarik untuk kita sama-sama ikuti iaitu tafsir dah, dalam tafsir Al-Quranul Al Karim surah An-Naba iaitu berita besar dan untuk itu di studio pada ketika ini pagi ini kita mengalung-alungkan alhamdulillah seorang ahli panel yang subhanallah kalau kita dengar suara dia masya-Allah ...abak puluh perindu, merdu semua insyaAllah iaitu... ...Al-Fadhil Ustaz Ahmad Tirmizi Ali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. wabarakatuh. Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini pertama kali bergandingan kita insyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Dan saya pun tak sabar menanti kalam mutiara daripada Al-Fadhil Ustaz. Dan saya yakin dan percaya tuan-tuan, ibu-ibu, ayah-ayah pun... ...yang sedang menanti di rumah mengikuti kita pada pagi ini pun... ...tak sabar untuk bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Tirmizi. Dan seperti kebiasaan sebelum... Uh, kita terus bersama dengan Fadli Ustaz Mungkin uh, ibu-ibu ayah-ayah yang mempunyai sebarang persoalan Ataupun kemuskilan Anda boleh uh, hantarkan soalan kepada kami Hubungi di talian 03-55690349 Atau terus uh, hantarkan melalui aplikasi WhatsApp uh, Di nombor 01112336480 6480 Dan paling mudah anda boleh terus tinggalkan soalan anda menerusi komen di Facebook tanyalah Ustaz TV3 dan di sana juga kita adakan siaran secara langsung menerusi FB Live bagi anda yang mungkin tidak berkesempatan menonton di kaca TV dan anda yang menonton di FB ataupun di Facebook jangan lupa tekan butang kongsi klik button share sebar luaskan mudah-mudahan bermanfaat InsyaAllah. dan seperti biasa kita war-warkan juga selalu kita war-warkan supaya kita tak terlepas kerana kita bersiaran secara langsung menerusi dua siaran serentak iaitu TV3 dan TV9 bagi TV3 kita akan bersiaran insyaallah kurang lebih sehingga jam 8 pagi dan di TV9 kita akan tambah siaran 30 minit menjadi 2 jam sehingga jam 8.30 pagi jadi tune channel ataupun ubah siaran terus untuk mengikuti kami ke TV9 selepas so, selesai siaran di TV3 untuk tanyalah -tanya ustaz sebentar sahaja lagi insyaallah dan uh, itu dah insyaallah kita nak dengar mari sama-sama kita fokus, kita hayati dan kita jaga adab kita insya-Allah kerana kita akan mengikuti tafsir dan juga tadabbur Al-Quranul Al Karim surah An-Naba berita besar bersama dengan afdhal ustaz. Jadi untuk itu ustaz untuk permulaan topik pada pagi ini mungkin untuk mukadimah apa ataupun ada sesuatu yang afdhal ustaz ingin kongsikan fi atafadhal masykur wasah uh, fadil Dai ya, Anas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' a. muslimin muslimat tuan-tuan sidang penonton uh, yang dimuliakan alhamdulillah pagi ini dapat sama-sama kita untuk uh, membincangkan tentang surah yang sangat penting dalam kehidupan kita. Bahkan saya kira semua orang menghafal surah ini kerana ia surah yang pendek, surah yang mudah untuk dihafal oleh semua orang dan menjadi surah yang dikenali sebagai Juz Amma. Surah yang dikenali sebagai Juz Amma iaitu surah yang bermula daripada juzuk yang ke-30 sehinggalah daripada surah An-Naba sehingga ke surah An-Nas ia dikenali dengan Juz Amma Diambil daripada perkataan Amma Melalui ayat yang pertama Daripada Surah An-Nabak Iaitu Amma Yatasa'alun Jadi saya kira elok kiranya Kalau dapat sama-sama kita membacanya terlebih dahulu Mudah-mudahan dengan bacaan itu Dapat menguatkan jiwa dan hati kita Untuk sama-sama kita tadabur Ayat Surah An-Nabak selepas itu InsyaAllah Izinkan saya InsyaAllah, InsyaAllah. Sama-sama kita baca daripada surah an naba Kepada yang uh, di rumah uh, boleh ambil mushaf Al-Quran. Yang ada handphone pun boleh buka surah An-Nabak. Uh, muka surah 582. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبا العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا ان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا ان جهنم كانت مرصادا للطاغين مابا لابثين فيها احقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغساقا جزاء انهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا باياتنا كذابا وكل شيء احصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكاسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكه صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم Alhamdulillah tu kita dengar tuan-tuan dan -tuan, ibu-ibu sekalian alunan ayat suci al-Quranul Karim surah An-Naba subhanallah yang kita mudah-mudahan tu kita belum masuk lagi penjelasan dan juga tafsir dan juga huraian ayat yang kita kira oleh ustaz ni surah An-Naba satu berita yang besar yang Allah Subhanahu ceritakan bagaimana kisah yang insyaAllah sebentar jadi kita akan lihat bagaimana Fadil Ustaz penceritaan yang berlaku dalam dalam surah ini yang kita tengok ayatnya subhanallah banyak perkara yang yang disebutkan dalam surah ini dan juga kita soalan pun banyak ustaz berkisah tentang apa soalan-soalan tentang surah An-Naba pada hari ini dan mungkin pada ustaz ya. untuk permulaan boleh kita masuk satu Part ataupun bahagian dari satu bahagian Untuk kita mengikuti apakah sebenarnya Membawa surah an ini menceritakan tentang apa Supaya kita dapat sama-sama ambil Yang tiba dah juga pada masa InsyaAllah Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Na'id Hanas Sebenarnya penonton yang dimuliakan Bila kita bercakap berkenaan dengan surah An-Nabak mm -hmm. yang disebut tadi Berkenaan dengan peristiwa yang sangat besar Lalu ayat yang diturunkan ini Surah yang diturunkan ini merupakan surah yang juzuk yang ke-30. Dan kalau kita lihat, struktur ayatnya pendek-pendek. Dan kalau kita lihat, dia punya rentak dan nada bunyi ayat juga... ...tidak sama seperti surah-surah yang di depan, Ustaz. Mm -hmm. Seperti surah Al-Baqarah, tak sama. Seperti Ali, Imran. Dia lebih pendek dan bunyinya uh, uh, seperti nada rentak... ...yang untuk menggentarkan jiwa kita. Disebut oleh... Uh, para mufasirin yang mutakhirin sebagai musiqiah uh, as-suwar rentak-rentak bunyi itu. Hmm. dia tak sama uh, seperti mana kalau kita baca idza zulzilatil ardh zuzilzalah bunyi keadaan struktur bunyi itu... Uh, hmm. ia menggetarkan jiwa kita. Ia, kita ia menggerunkan kita sudah pasti ada mesej yang uh, tertentu yang hmm. Allah Subhanahu nak sampaikan kepada kita yang mana surah ini berkaitan dengan hari kebangkitan hmm. surah ini berkaitan dengan uh, hari kiamat yang sudah pasti kita uh, kena menggunakan seluruh perasaan kita kita mesti menggunakan uh, akal fikiran kita mm -hmm. untuk kita merenung betapa hebatnya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala mm -hmm. maka kalau kita lihat pada ayat yang pertama kita baca tadi dengan memulakan dengan istiazah auzubillahi rajim, bismillahirrahmanirrahim uh, dalam adab kita membaca al-Quran mm -hmm. uh, mesti kita mulakan dengan istiazah Kalimah a'udzu billahi minasyaitanir rajim kerana ia perintah Allah Subhanahu wa taala fa idza qara'tal qur'an jika walaupun uh, ayat itu uh, apa ni fi'il fi'il madhi qara'ta tapi maksudnya jika kamu nak baca quran fasta'iz billah maka kamu kena minta lindung. tolong lindung uh, kepada Allah Subhanahu wa taala daripada ...daripada syaitan. Maka lafaz yang masyhur kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim ataupun di sana ada lafaz yang uh, uh, ukrah lafaz yang lain disebut auzubillahi samil alim minasyaitonirrajim. Maka bila kita nak baca auzubillah ni? Auzubillah ni istiazah ni kita baca ketika kita nak memulakan bacaan al-Quran. Ha sama ada kita mulakan bacaan tadi ataupun kita baca dalam solat dalam mazhab kita juga dianjurkan untuk baca isti'adzah uh -huh. a'udzu billahi minasyaitanir rajim minta lindung tadi uh, kemudian kita baca basmalah antara juga adab dan juga kaedah membaca al-Quran lebih-lebih uh -huh. uh, lagi kita baca dengan ayat yang pertama daripada awal surah maka disunatkan kepada kita membaca basmalah uh, di awal surah kita baca basmalah uh, bismillahirrahmanirrahim uh, kerana ia adalah uh, rahmat kerana ia adalah kalimah apa ni aman yang menjadi sunnah kepada kita untuk baca bismillah. Bahkan kalimah basmalah itu diletakkan di setiap awal surah yang kita baca. Kecuali surah at-taubah. Kerana kecuali surah bara'ah. Yang lain daripada itu, 113 surah yang ada dalam Al-Quran. Selain daripada surah at-taubah. Dimulakan dengan basmalah. Maka persoalannya, basmalah adakah basmalah ini merupakan ayat daripada bahagian daripada ayat? Maka jawapannya, ya. Kalau isti'azah. Auzubillah itu itu bukan bahagian daripada ayat al-Quran. Hmm. Tetapi basmalah ia adalah bahagian daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang pertama dalilnya daripada surah al-Fatihah. Hmm. surah al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim rahim itu dikira sebagai ayat pertama walaupun situ ada khilaf. Ada khilaf para ulama ada mengira sebagai ayat ada yang tidak mengira sebagai ayat. Mm -hmm. Yang jelas lagi dalilnya dalam surah An-Naml. Mm -hmm. surah An-Naml Allah Taala berfirman wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim itu dah sebahagian daripada ayat al-Quran. Selain daripada itu kalau kita lihat surah An-Naba' diletak pada mushaf kita bismillahirrahmanirrahim itu tidak dikira sebagai ayat pertama ia itu dikira sebagai fasilah bainas suratain dikira sebagai pemisah di antara surah. di antara surah-surah ataupun hmm. dua surah maka sebagaimana kata hmm. al-imam ibnu Jazari, wa basmalah bainas surataini bi sunnati rijalun namu hadiratan wa tahammula maka membaca basmalah itu ketika di antara dua surah itu sebagai satu sunnah Antaranya mm -hmm. kita mengikut bacaan imam kita Hafsun an Asim riwayat itu kita membaca basmalah. Ha, maka itu antara kaedah bila kita membaca al-Quran. Mm -hmm. Bahkan ia menjadi satu sunnah kepada kita dan juga ada sebuah ada hadis yang nabi yang menyebut tentang kullu amrin dhibalin lam yubda' bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta atau kama okay. qala. setiap perkara yang tidak dimulakan dengan dengan nama Allah bismillahirrahmanirrahim mm -hmm. bismillah Maka hilang keberkatan Ataupun kurang keberkatannya Maka apatah lagi kita membaca Al-Quran Kerana ia dikira sebagai ibadat Kita memohon pertolongan kepada Allah SWT mm, Allah. Alhamdulillah Itu salah satu daripada uraian tentang subhanallah pembukaan surah sedikit dan saya sebenarnya tadi nak terus sambung uh, makna ayat tersebut tapi ya. kita nak berehat dulu Ustaz selepas ni mungkin kita akan sambung saya mungkin boleh bacakan dengan izin Ustaz makna surah tersebut Sila. kemudian kita kupas Sila. Sila. surah tersebut dan kita akan kongsikan selepas ini terus dia bersama dengan kami surah an-nabak Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru berehat seketika Alhamdulillah masih lagi kita berada dalam majlis ilmu Riyadul Jannah taman-taman syurga insya-Allah semestinya tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah masih lagi kita bersama dengan Afadi Ustaz Ahmad Tirmizi Ali dan kita membicarakan tafsir Al-Quranul Al Karim surah An-Naba berita besar dan Fatih Ustaz telah pun memperdengarkan kepada kita alunan ayat suci al-Quranul Al Karim surah An-Naba tadi bermula ayat pertama sehingga ayat yang terakhir yang kita sebutkan bermulanya juzu amma Ustaz alhamdulillah dan kita Fatih Ustaz nak teruskan lagi kita punya perkongsian diskusi tafsir kita surah An-Naba ini dengan kita raikan dulu Ustaz soalan yang pertama datang daripada rakan kita di Facebook alhamdulillah ni soalan pertama kita Nurul Hidayah Saifuddin Ustaz. Assalamualaikum Ustaz dan Na'i. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat pertama hingga ayat ketiga. Siapakah yang tertanya-tanya? Apakah berita besar seperti yang dimaksudkan dalam surah An-Naba? Dan mengapakah mereka berselisih pendapat? ...tentang berita besar ini. Sekian, terima kasih. Itu soalan daripada rakan kita di Facebook... ...Nurul Hidayah Saifuddin Ustaz. Fiatal ya, Fadlul Ustaz. Terima kasih kepada yang bertanya, Nurul Hidayah. Uh -huh. Berkenaan dengan siapa yang tertanya-tanya... Uh -huh. ...berkenaan dengan peristiwa ini... ...dan juga uh, apakah peristiwa besar yang berlaku. Uh -huh. okay, surah ini diturunkan, Allah Ta'ala berfirman ...untuk mengingkari golongan musyrikin... Uh -huh. ...di Mekah ketika itu... ...mereka ini saling uh, berselisihan berselisih isu yang utama berlaku di, uh, di, ketika itu uh, para ulama tafsir uh, ada tiga menyebut isu yang ketika itu yang berlaku mm -hmm. dan yang paling kuat sekali ialah uh, tentang berkenaan hari kebangkitan yang disisihkan yang yang diingkari oleh musyrikin ada juga yang mengatakan uh, peristiwa besar itu ialah yang dimaksudkan dengan peristiwa besar itu ialah al-Quran ...ada juga para ulama yang dimaksudkan dengan peristiwa besar... ...itu ialah mengingkar kerasulan. Uh, tapi pendapat yang kuat uh, dalam tafsir uh, menyebut uh, pandangan al-Razi. Dalam tafsir Ibn Kasim menyebut pandangan al-Razi... ...iaitu uh, mereka mengingkari hari kebakitan. Musyriki Mekah ini, mereka uh, bukan etis. Mereka percaya wujudnya Allah. Mm -hmm. Pasti kalau ditanya siapa yang menciptakan langit dan bumi... ...mereka akan jawab ini Allah. Allah. Tapi persoalannya mereka ini... Pertama mereka ingin menyekutukan Allah. Bila ditanya wala in sa'altahum man khalaqas samawati war arda la yaqulunna Allah. Kalau ditanya kepada mereka musyrikin ketika itu, siapa yang cipta langit bumi ini? Mereka pasti la yaqulunna Allah. Ada lam, ada nun di situ. Menjadi penguat taukid kat situ dengan masuk pasti mereka akan kata Allah yang cipta. Tetapi sifat mereka ini mereka nak mengadakan sekutu juga bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka sembah berhala, ada latanya, ada uzanya, ada mana dan sebagainya. Itu sifat mereka. Antara lain lagi ialah mereka mendustakan kerasulan. Dan yang antara lain lagi sifat mereka ini ialah mereka mengingkari hari, -hari kebangkitan. Jadi persoalan tadi apakah perkara besar yang disebut ini anin naba'il azim amma yatasaalun iaitu mereka duk bertanya-tanya. Mereka duk bersoal-soal. Peristiwa, an nabail al azim iaitu an naba ni maksudnya peristiwa yang besar bahasa arab kalau berita biasa disebut khabar, khabar. atau al akhbar hmm. kita baca so khabar al akhbar tapi kalau peristiwa besar disebut sebagai annaba sebagai annaba jadi peristiwa hmm. besar di sini dimaksudkan sini ialah hari kebangkitan hari hmm. kiamat kenapa mereka berselisih mereka berselisih tentang adanya hadis kebaik kita dan kalau kita lihat banyak daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mulakan perkata apa? Man kana yu'minu billahi wal yawmil yawmil akhir. akhir kan? Maka siapa yang beriman dengan Allah, Allah dan hari, hari akhira. akhirat. maka sekian-sekian. Mm -hmm. Banyak hadis antaranya mm. memuliakan tetamunya antara khairan. berkata baik ataupun mm. diam. Jadi itu jawapan kepada persoalan tadi. Siapakah yang yang golongan yang bersisih atau bertanya itu ialah golongan musyrikin mm -hmm. yang mereka ni ingkar kepada kepada hari kebangkitan mm -hmm. lalu turun ayat ini amma yatasailun anin nabail azim alladhum fihi mukhtalifun kallaa saya'lamun dalam Quran bila jumpa perkataan kalla, ia memberi mm -hmm. maksud ugutan dan ancaman mm -hmm. daripada Allah kallaa saya'lamu dengan maksud jaga-jaga kamu mm -hmm. tidak kamu akan tahu nanti Amaran. ah ha, siaplah kamu mm -hmm. ini satu amaran dan ugutan Diulang pula dengan dua kali. summa kalah saya lamu. ha? Kalau kita perasan dalam surah apa, apa nama surah Al Hakum -sur yang kita baca tu. Sebab tu bila kita baca Al Quran sebenarnya kita kena tahu perkataan-perkataan yang sekurang-kurangnya walaupun kita tak faham bahasa Arab secara menyeluruh, mm -hmm, tapi perkataan-perkataan yang boleh memberi uh, ancaman ataupun mm -hmm. memberi ketuk jiwa kita. Kalah, kalah kala ni biasa kalau kita buka Quran, kalah ni satu ancaman buat satu ugutan yang Allah Taala hadirkan hmm. perasaan jurun kepada kita Allah. supaya kita tidak melakukan perkara-perkara yang eh, di, di oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat ayat selepas itu bermula cerita baru pula. Alam naj'alil arda Dalam uh, juzur yang ke-30 banyak Allah Taala uh, beri perkataan-perkataan pertanyaan hmm. yang berbentuk pertanyaan ataupun disebut istifham. Alam afalam afala taqilun tak nak kamu fikir ke Tuhan guna guna suruh kita akal kita untuk kita berfikir bagaimana kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala sebut selepas itu hebatnya kekuasaan Allah alam naj'alil arda mihada kamu tak tengok ke bahasa mudahnya kami telah jadikan bumi sebagai hamparan mihadan wal jibala autada dan kamu jadikan gunung sebagai ataupun kita kata pasak, Pasar. kepada bumi itu kan ada kaitan dia eh suruh kita lihat bagaimana hebatnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala bumi yang ada hari ini dan Allah Taala jadikan gunung itu ataupun sebagai kita kata apa pasak sebagai paku lah kalau orang nak buat kemah nak buat satu kemah tu dia akan ikat di hujung hmm. kemudian dia akan ikat pada paku maka paku itu dimasukkan dalam tanah Biasanya yang dalam tanah tu lebih banyak daripada yang tinggal kat luar. Mm -hmm. ha, saya dulu masa kecil-kecil dulu berniaga pasar malam. Jadi tahu sebesar sedikitlah. Mm -hmm. Paku tu kalau 2 meter paku, 1 <laughs> meter setengah tu dalam pasir, terbenam, dalam tanah. Terbenam tanah. Sikit kita tinggal tu untuk ikat tali. <laughs> Nak bagi tahu, Tuhan bukan letak gunung letak macam tu je. Mm -hmm. Tapi dia punya gunung sebenarnya masuk sampai ke dalam mm -hmm. bawah lapisan bumi. Allah. Ha, sehingga mencekam bumi kita ni sebagai uh, tafsir Uh, hamka menyebut kalau tidak ada gunung bumi itu tidak selamat maka hari ini kita dapat hidup dengan aman dan tenteram kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala supaya apa Tuhan ajar cara kita berfikir dan ayat yang kita baca dan seterusnya kita melihat kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita keluar daripada jalan kejahilan akal ini jangan jangan disempitkan alam maksudnya kamu tak nampak ke bukankah kami telah menjadikan bumi dan kami jadikan gunung sebagai pasak wa khalaqnakum azwaja kami ciptakan kamu berpasang-pasangan. Mm -hmm. Ada positif, ada negatif. Ha? ada dunia, ada akhirat. Mm -hmm. ha? ada apa? lelaki, ada perempuan. macam-macam ha? ada berpasang-pasangan. Ada hikmah di sebalik itu. Mm -hmm. Dan yang penting ada dunia dan mm -hmm. ada akhirat untuk kita sedah itu mm -hmm. dan bila mana minta maaf ustaz <tuk> ya, ya, ya. sebab ada soalan tentang ya, ya. ayat yang ke-8 ya, dan juga ya. 9 dan ustaz dah pun kita dah pun sampai ayat yang ke ya. 8 ustaz kami ya. menceritakan kamu berpasang-pasangan kita ada soalan di Facebook <coughs> tentang uh, ayat yang berikutnya ustaz dengan izin ustaz insya-Allah eh. ya, ya. Uh, daripada Mazni Hasan di Facebook ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz, da'i serta kru yang terlibat Waalaikumsalam warahmatullahi Dalam ayat yang ke-9 dan 10 Ini dah sampai timing dia kena Ustaz Alhamdulillah Allah menjadikan malam sebagai istirahat Dan digambarkan juga bahawa malam itu seperti pakaian Mengapakah Allah menggambarkan malam sebagai pakaian? Dan bagaimana pula bagi hamba Allah yang memaksanya untuk bekerja di malam hari? Adakah keadaan ini dikira telah merosakkan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT bahawa malam itu untuk kita beristirahat? Mohon percerahan Ustaz, terima kasih. Okay. terima kasih. Terima kasih kepada Mazmi Hassan, Hassan yang sudi bertanya. Uh -huh. Kalau kita lihat Allah Taala berfirman waja'alna naumakum subata dan kami jadikan tidur kamu ni sebagai sebagai istirahat waja'alna al-laila libasa dan kami jadikan malam sebagai pakaian iaitu menutupi kamu tidur Tuhan jadikan kita untuk kita rehat malam dan Tuhan jadikan kita malam itu menutupi kita dengan ibarat kalau kita tak pakai baju pun ia menutupi badan kita dan ayat selepas itu waja'alna an-nahara ma'asha dan kami jadikan siang itu supaya kamu bekerja. Kamu mencari rezeki. Bayangkan bila kita, kita siang kita bekerja. Kerjalah macam mana pun bila kita penat sampai kepada kemuncak penat akhirnya kita tidur pada waktu malam. Ini satu nikmat yang sangat hebat. Allah. Memang sesuatu pun apabila kita buat sesuatu sampai kemuncak kita akan rasa nikmat dia. Kalau orang makan tapi dia tak lapar. Ha kalau kenduri kan kenduri kadang-kadang ha, sehari tu tiga kali kenduri Allah. dan yang kedua tu makan tu macam tak rasa apa dah minum walaupun air makan je. tu bukan main lagi lauk kan apa ni kambing, Allah. golek dan sebagainya orang dah tak tak tak, tak, tak rasa lagi kenikmatan tu juga kalau kita tak dahaga kita tak dahaga tapi kita minum juga mm -hmm. jadi akhirnya kita rasa tak rasa nikmat mm -hmm. begitu juga bila Allah Taala jadikan malam untuk kita tidur Ya? Jadikan malam kita bekerja di siang hari sampai ke malam kita tidur itu waktu yang sangat nikmat. Bahkan mengantuk dan tidur itulah sebenarnya uh, eh, nikmat. Uh, eh, sebagaimana para sahabat Allah Taala berikan ketenangan dalam perang. Kalau kita lihat dalam perang, mm -hmm. kita kata perang ni memang tak tidur lah. Bahasa kita kata tak tidur perang, takut nyawa lah. Tapi perang, Allah Ta'ala kurniakan kepada para sahabat mengantuk dan tidur pada malam itu. Betul. Eh, ketenangan itu. Maka soalan tadi adakah orang yang bekerja pada malam hari? Jadi hmm, ya, kalau kita lihat, bekerja, pada, seks, asasnya, seks. Eh, pada asasnya, pada asasnya kita tak kata sebagai sebagai satu haram, hmm, tapi betul. pada asasnya bila kita tukar uh, siang tidur, malam bekerja. Dia tak akan sama. Nikmat orang tidur pada waktu malam. Allah. Kalau walaupun kita tidur pada waktu siang lebih banyak daripada waktu malam, mm -hmm. tapi tak sama. Betul. Dia punya keadaannya, eh keselesaan dan sebagainya. Maka Allah Taala atur dengan begitu cantik malam untuk kita beristirahat, kita tidur, eh mm -hmm. dan siang itu selepas kita tidur mengumpulkan tenaga dan kita banyak eh kekuatan pada siang hari kita boleh mm -hmm. bekerja mencari rezeki dan sebagainya. Alhamdulillah alhamdulillah ustaz mudah-mudahan terjawab persoalan rakan kita mazniahsa yang bertanya di Facebook dan kadang-kadang bila ustaz sebut kadang-kadang kita ada pegawai-pegawai uh, kita yang yeah. bertugas di perbatasan Itu masalah mm. lain ustaz yeah, tapi yeah. kita yang sengaja tak nak tidur pada malam hari ni yang benar. Uh, siangnya bekerja malam stay up sengaja uh, ini ini mm. satu masalah Wasak yang dia merosakkan sistem tubuh kita uh, yeah. kitaran hidup kita ustazlah yeah, Allahuakbar yeah, yeah. cantik nah. Allah punya aturan so, ustaz. Allah. ustaz dan berikutnya ustaz kita raihkan di WhatsApp rakan kita yang bertanya Rosdin dari Felda Keratung 1 Pekan Pahang Assalamualaikum Ustaz dan Waalaikumsalam Rahmatullah Soalan saya dalam surah An-Naba Dari ayat 6 sehingga ayat yang ke-16 Allah Subhanahu Wa Taala Telah menyatakan tentang pelbagai nikmat Yang disediakan untuk menjadi keperluan manusia Persoalannya Ustaz Mengapakah manusia masih lagi tidak mahu bersyukur dan tunduk serta patuh akan segala perintah suruhannya? Mohon pencerahan Ustaz. Terima Alhamdulillah terima kasih kepada Tuan Haji Rusdin kita. Haji Rusdin yang bertanya. Dan sebenarnya kalau kita lihat dalam Al-Quran disebut mm sebagai wa qalilum min ibadiyasyakur. Allah Taala kata sedikit di kalangan hamba-Nya hamba-Ku yang bersyukur itulah eh, ragam manusia. Apabila dia sakit, dia akan cari Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dia tersepit, dia akan carilah ustaz, pergi ke masjid dan sebagainya. Dan bila dah tak ada kerja, dia datang ke masjid. Bila dapat nikmat, mereka lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita kena ingat Allah Taala berfirman dalam surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi jika kamu syukur kepada nikmat yang aku berikan kepada kamu, aku akan tambah. Sebab mm -hmm. itu kata para ulama, orang yang bila dia bersyukur ni bila dia bersyukur pada nikmat yang Allah Taala berikan kepada dia, dia seolah-olah mengikat nikmat yang dia, dia ada. Allah. Dia mengikat kemas. Mm -hmm. Dan dia memburu pula nikmat yang seterusnya. Allah. Sebab janji Allah la aziidannakum, aku pasti akan tambah kepada kamu. Mm -hmm. Dan kalau kamu kufur, seolah-olah kamu ini ingin membiarkan nikmat yang ada di tangan kamu ni ingin berlalu pergi. Allah. Dan membutakan terus daripada dapat nikmat yang baru. Sebab tu dalam definisi kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni bertambah nikmat Allah Taala berikan kepada kita, bertambah kita dekat dengan Allah. Bertambah ataupun makin semangat kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi malangnya manusia masih lagi dapat nikmat yang paling banyak tapi mereka lupakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bimbang di saat kita lupa itulah di saat kita dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah taala mencabut nyawa kita dan kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita menyesal mudah-mudahan mudah-mudahan Allah, mudah Allah Taala selamatkan kita insyaallah insya mudah-mudahan ustaz dan uh, saya nak kona balik ustaz saya nak pergi sebelum tu ayat yang ke-8 ustaz mm -hmm. saya kira yang mungkin ustaz uh, huraian tadi tu mungkin ada penambahan tentang bagaimana Allah menyebutkan wa khalaqnakum azwaj yeah. dan kami telah menciptakan kamu berpasang-pasangan yang pada hari ini kita tengok realiti mm -hmm. mungkin masih ada yang berlakunya kita kata kecelaruan jantina, rititi dan sebagainya mungkin disebabkan kita tidak memahami dan juga mentadaburi ayat Allah Subhanahuwataala mungkin ada nasihat daripada Faudi Ustaz ya, kalau kita lihat ayat-ayat Allah Subhanahuwataala bagaimana Allah Taala mengancam golongan-golongan yang melakukan perkara-perkara yang tidak pernah dilakukan oleh Allah. alam sebelum ini sebagaimana kisah Nabi Lut kaum Sodom, bagaimana mereka ini Allah Taala sebut walutan pada mana dalam surah dalam dalam pelbagai surah al-anbiya umpamanya mm -hmm. Allah Taala sebut bagaimana mereka ini melakukan atatun al ma sabaqakum biha min ahadin alamin mereka melakukan perkara yang begitu keji yang tidak pernah dibuat oleh seorang pun daripada mereka sebelum ini apa dia mereka mendatangi lelaki meninggalkan dengan kaum perempuan dimula tu mula dia bermula dengan lelaki sama lelaki dulu. Bila lelaki sama lelaki, akhirnya wanita ditinggalkan. Wanita ditinggalkan, akhirnya wanita bersendirian. Mereka sunyi, mereka mencuba sesama mereka pula. Akhirnya, lahir daripada golongan itu, lahirlah akhirnya, lahirnya gay, lahirlah lesbian, lahirlah dan disebut sebagai LGBT dan, dan sebagainya. Kerana mereka melawan konsep fitrah Betul. yang Allah Taala tanamkan kepada diri kita mm -hmm. sendiri. Sebab Allah Allah sebut wa khalaqnakum azwaja. Kami jadikan kamu ni berpasang-pasangan. Mm -hmm. Suami isteri, lelaki dan perempuan untuk kamu saling bersama-sama untuk kamu saling apa namanya memelukan di antara di antara satu sama lain supaya kita menjadi manusia yang benar-benar ikut pada fitrah sebagaimana yang Allah taala perintahkan mm -hmm. kepada kita. Alhamdulillah mudah-mudahan terjawab dan terima kasih ustaz dan mungkin ada yang menonton kita yang mungkin dah pun kembali ke pangkal jalan kita doakan semoga Allah istiqamahkan insyaallah sabaran bukan bukan senang ustaz eh. Nah. Nah. Dan ustaz saya nak ya. bacakan sedikit ustaz 12 hingga 16 ustaz maksud. Ya. Ataupun bermakna ayat yang, ya. yang selepas tu insyaallah fadhil Ustaz akan kupas dan juga huraikan yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan berfirman dan kami telah membina di atas kamu tujuh petala langit yang kuat kukuh dan kami telah mengadakan matahari menjadi lampu yang terang benderang cahayanya dan kami telah menurunkan dari awan air yakni hujan yang mencurah-curah dan ayat yang ke-15 Allah berfirman untuk kami mengeluarkan dengan air itu biji-bijian dan tumbuh-tumbuhan serta kebun-kebun yang subur bertaut-taut pokoknya Ustaz. Jadi insyaAllah Ustaz selepas ini, kita nak berehat dulu Ustaz. Kita akan dengar kupasan dan juga huraian ayat tersebut sehingga ayat yang ke-16. Jadi terus kesetiaan menonton bersama dengan kami. Tahniah Ustaz. Biar tahu jangan keliru kembali selepas ini. terima kasih masih lagi terus setia bersama dengan kami. Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah masih lagi bersama dengan Fadhil Ustaz Ahmad Tirmizi Ali. Kita membicarakan tafsir Al-Quranul Al Karim surah An-Naba berita besar dan Fadhil Ustaz telah pun bantu uraikan tafsirkan kepada kita tentang surah ini yang kita dah pun berhenti pada ayat yang ke-12 tadi Ustaz insya-Allah kita nak sambung sehingga ayat yang ke-16. Jadi saya persilakan Fadil Ustaz untuk meneruskan perbincangan kita pada pagi ini. Fadil Ustaz. Terima kasih Fadil Ustaz Anas. Ayat yang ke-12 berbunyi wa banai Allah Taala meneruskan menyebut tentang kekuasaannya selepas Allah Taala sebut berkaitan dengan berpasang-pasangan, menjadikan malam, siang dan sebagainya. Kemudian pada ayat yang ke-12 Allah Taala menyebut wa banaina fawqakum sab'an shidada dan kami binakan kan di atas kamu tujuh petala yakni langit tujuh petala langit yang begitu kukuh sab'an shidada yang begitu kuat dan yang, yang begitu kukuh di atas kita dan supaya apa supaya kita berfikir berfikir bagaimana Allah Taala ciptakan langit yang mungkin di atas kita lapisan pertama ini adalah bau langit yang pertama belum lagi langit yang kedua dan dia punya perjalanan dia masya-Allah kita pun tak tahu macam mana gunya tebalnya bagaimana dia sebutkan disabdakan oleh bagi Nabi sallallahu alaihi ha, wasallam begitu tebal begitu kukuh, kukuh tidak ada tiang dalam dalam surah uh, qaf Allah Taala suruh kita fikir afalam yang zuru ila sama' kamu tak tengok ke kepada langit kaifa banainaha macam mana kami ciptakan dia Allah. dalam surah ghasyiyah yang selalu kita baca wa ilas sama'i kaifa rufiat kamu tak nampak ke bagaimana kami ciptakan langit, macam mana kami tinggikan binaan langit itu tersebut dengan tanpa tiang supaya manusia memerhatikan bagaimana kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak beritahu kalau macam tu Allah Taala mampu yang kita kata makhluk yang paling besar langit yang besar itu dia sebut sebagai langit itu Allah Taala boleh ciptakan dengan mudah apatah lagi Allah Taala nak bangkitkan lagi ya, hmm. manusia pada hari kiamat. Ini satu benda yang mudah bagi Allah sebagaimana kita baca dalam surah yasin ya yang selalu kita baca apabila hmm. ditanya bolehkah Allah Taala ciptakan tulang-tulang yang telah hancur, hancur. ini. apa nama ni ayyuhama wa hiya rami qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marrah Allah Taala boleh cipta balik seperti mana Allah Ta'ala cipta kali pertama hmm. ini Allah Taala nak supaya kita perhatikan hmm. afalam yanzuru ila al-ibil kayfa khuliqat Ha, tidakkah kamu tengok aku ciptakan unta ni macam mana aku ciptakan wa ilas samaaikaifaru langit macam mana kami tinggikan wa ilal jibaali macam bagaimana kami letakkan gunung dan sebagainya supaya kita memerhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala untuk menguatkan jiwa kita bahawa bagaimana Allah taala membangkitkan hari kiamat wa jaalna sirajan wahaja dan langit itu dihiasi dengan kita kata pelita yang sangat terang disebut sebagai matahari Wajalna min al muasirat ma anthajaja dan kami jadikan daripada muasirah awan itu sebagai hujan air yang mencurah-curah. Bukan sahaja itu. Allah Taala sebut pula linukhrija habban wa nabata. Untuk apa tuan-tuan? Ha? -tuan? untuk kami jadikan pula daripada hujan yang turun itu habban, biji-bijian. Mm Dan juga wa nabatan seperti tumbuh-tumbuhan. Yang hari ini kita dapat menikmati, kita dapat merasai sebagaimana nikmat pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ayat yang ke-16 wa jannatin alfafa dan kebun-kebun yang lebat yang Allah Taala anugerahkan kepada kita semua. Mm -hmm. Ini daripada ayat 12 ya ke-16. Ah mm -hmm. kerana bila kita baca Quran ni dia ada kita kata macam mana? perenggang-perenggang dia. -perenggang Perenggang ha, kalau kita berhenti berhenti di tempat yang sepatutnya maka untuk kita tadabbur tu dia lebih mudah. Mm -hmm. Maka ayat selepas tu Allah Taala sebut berkenaan dengan Uh, hari keputusan tadi. Mm -hmm. ha. InsyaAllah Ustaz. Alhamdulillah. Itu antara banyak nikmat yang Allah SWT kurniakan dalam hidup kita yang subhanallah kalau kita nak hitung tak mampu Ustaz. Terlalu banyak subhanallah <coughs> Dan Alhamdulillah kita nak raikan lagi Ustaz dengan izin soalan daripada rakan kita di Facebook Fauziah Tun Ma'isha. Ini antara penanya setia kita Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz dan Na'i serta kru-kru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sentiasa dalam rahmatnya. Amin insyaAllah. Soalan saya Ustaz, pada ayat yang ke-18 dan ayat yang ke-19 surah An-Nabab. Mengapakah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan pada masa itu golongan yang berpuak-puak? Adakah Allah mengasingkan antara golongan yang beriman dan golongan yang kafir serta bagaimana keadaan ketika itu dan pada waktu yang sama Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa langit dipecah belahkan menjadi ibarat pintu yang terbuka luas? Apakah langit itu hanya lapisan langit yang ketujuh sedangkan langit-langit yang lain telah hancur musnah sewaktu tiupan sangkakala. Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih ustaz dan dai daripada Tun Ma'isa Langit pun makhluk Allah juga ustaz. Ya Allahuakbar. Ya. Okey terima kasih yang bertanya. Panjang juga Panjang soalan ini, ya. Soalan Ustaz Alhamdulillah. Uh, mengapakah Allah Taala datangkan berpuak, pada masa puak. itu golongan <coughs> yang berpuak-puak? Adakah Allah Taala mengasingkan antara golongan <coughs> beriman Atau golongan kafir? Ya. Kalau kita lihat ayat yang ke-17 Allah Ta'ala berfirman Inna yawmal fasli kana miqata hmm. Sesungguhnya hari keputusan itu Adalah hari yang telah ditetapkan hmm. Pasti akan berlaku Yawmal fasli Di antara nama-nama kiamat Yawmal fasli Selain daripada kita tahu Yawmal, yawmal qiyamah Yawmal akhirah ayaumul dan sebagainya kalau kita lihat nama kiamat saja macam-macam nama betul lebih pada 50 nama berkenaan dengan nama kiamat saja yang Allah Ta'ala sebut dalam dalam al-Quranul Al Kadim dan nama tu setiap nama yang berlainan dia ada sifat dia betul. walaupun menuju pada makna yang sama mm -hmm. tapi ada sifat-sifat dia seperti yaumul qiyamah manusia berdiri mm ha -hmm. menunggu nasib dia ha hisab yaumul hisab yaumul akhirah ha hari yang penghabisan yaumul Jaza hari yang pembalasan yaumul hisab juga hari hmm. manusia dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala antara salah satunya yaumul fasli disebut sebagai hari keputusan biasanya kalau nama banyak dia menunjukkan satu benda yang hebat kan kalau nama banyak tiga empat nama hebat hmm. bayangkan nama kiamat nama berkenaan dengan hari kebangkitan berbagai berpuluh-puluh nama dalam al-Quran Allah taala sebut sudah pasti ia membawa mesej yang begitu penting untuk kita ambil perhatian. Mm -hmm. Antaranya, Antaranya Yaumul Fasli kana miqata. yang merupakan disebut sebagai hari keputusan. Ah diputus hari. Ah fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'id ada puak yang akan masuk syurga. Mm -hmm. ada puak yang akan masuk ke dalam neraka. Yaumayum fakhufis suri fatatuna afwaja. Ah sampai pada soalan yang ditanya tadi pada hari yang yaumayum fa khu sur ditiupkan sangkakala. Mm -hmm. Fatatuna afwaja maka mereka datang semua datang dengan berpuak-puak. Dan datang di sini kata para ulama tafsir, semua datang pada hari tersebut termasuk orang beriman, mm -hmm. termasuk kepada orang-orang yang ingkar, termasuk orang yang taat kepada Allah, termasuk orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dalam tiupan kala tadi. Mm -hmm. ya, semua datang menuju kepada pada hari hari pembalasan tadi dan wa futihatis sama'u fakanat abwaba dan dibukakan pintu langit fakanat abwaba sehingga menjadi pintu-pintu sehingga menjadi pintu-pintu hmm. fakanat abwaba wasuyiratil jibalu fakanat saraba maka gunung ganang itu menjadi seperti fakanat saraba jadi seperti yang gunung yang bertebangan ini pada hari yang yaumal uh, fasli Allah. Alhamdulillah Ustaz. Itu antara satu gambaran Ustaz yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita yang soalannya subhanallah mudah-mudahan kita bila mana dibangkitkan kalau Ustaz kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dibangkitkan dalam keadaan orang, orang yang beriman dan di bawah panji Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan fadil Ustaz banyak lagi soalan yang masuk pada kita yang nak kita raikan tapi mungkin sebelum tu Ustaz ingin teruskan lagi tentang eh uh, huraian dan juga kupasan untuk uh, ayat yang berikutnya ustaz tentang bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada ayat yang ke-20 Allah Subhanahu Wa Taala uh, ayat yang ke-16 eh kemudian uh -huh. dis disebutkan pada ayat yang ke-20 uh, yang mana mafhum firman Allah Subhanahu Wa Taala dan gunung-ganang setelah dihancurkan diterbangkan uh -huh. ke angkasa ya. lalu menjadilah ia bayangan semata-mata seperti riak sinaran panas di padang pasir uh -huh dan Allah sambung sesungguhnya neraka jahanam adalah disediakan untuk orang-orang yang melampaui batas hukum Tuhan sebagai tempat kembali dan ustaz kita sambung dengan soalan daripada rakan kita kena pada ayat yang ke-23 Muhammad Faizal bin Ahmad di Facebook ustaz Assalamualaikum Ustaz dan da'i Waalaikumsalam Warahmatullahi Dalam ayat 23, 24 dan 25 Allah menceritakan keadaan dalam neraka Dan azab Azabnya yang sangat mengerikan Kita semua percaya akan kewujudannya Baik yang Islam maupun orang bukan Islam Soalan saya kenapa ramai umat Islam masih alpa Dan dibuai dengan keseronokan duniawi Seolah-olah lupa tentang azab Allah di sana kelak Mohon pencerahan Ustaz Jadakallah khairan Terima kasih kepada yang bertanya Muhammad Faizal berkenaan bagaimana manusia masih alpa mm -hmm. sedangkan peringatan demi peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita lihat pada ayat yang disebut tadi 23, mm -hmm. 24 dan 25 berkenaan dengan uh, bagaimana orang-orang yang melampaui batas ha, mereka ini di, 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 tempat mereka dalam neraka jahanam. Mm -hmm. Inna jahannam kanat birsada. Ada neraka jahanam yang sentiasa mengintai. Mengintai siapa? Litaghi nama aba. Orang-orang golongan yang derhaka, untuk tempat kembali mereka yang merupakan seburuk-buruk tempat kembali untuk mereka uh -huh. kenapa labithina fiha ahqaba mereka tinggal di situ ahqaba <tipas> ada perbincangan ulama yang paling kesimpulannya ialah mereka tinggal tu tiada penghujung uh -huh. kita kata khalidina <tipas> fiha selama-lamanya la <tipas> yazuquna fiha bardan wala sharaba dan mereka tidak merasakan dalam tu sejuk dan mereka pula tidak ada minuman tidak ada minuman uh -huh. Yang adanya apa? Illa hamimau wa ghassaqa. Yang ada hanyalah air panas yang mendidih. Hamim iaitu air panas wa ghassaqa disebut sebagai juga disebut sebagai air nanah. Allah. Ataupun disebut sebagai air yang sangat-sangat sejuk. Kita dengan saka dalam neraka ini panas saja. Hmm. Tapi ada antara bentuk siasaan dalam neraka ini banyak dia punya pelbagai bentuk. Antaranya ialah apa nama ni? air yang sangat sejuk. Hmm sangat sejuk. Sebab tu al-Imam Ibn Rajab al-Hambali dalam kitab dia At-Takhwifu Minan Nar disebut di antara menu-menu apa nama ni menu-menu ahli neraka penghuni neraka. Antaranya disebut empat berkenaan dengan air. Ha, dalam surah yang kita baca disebut dua, Hamim wa Ghassaq. Apa disebut sebagai Hamim? Hamim ni air yang sangat mendidih. Bila minum je mengeluarkan habis isi perut. Allah. Tapi nak buat macam mana? Dia ya, digambarkan orang yang dah terlalu dahaga sangat. Dah tak nak buat apa. Air itu tahu dah mudarat tapi terpaksa minum juga. Minum sehingga memudaratkan lagi. Wasuquma an hamima faqatta'a am'a'ahum. Dalam surah Muhammad Allah sebut. Dan mereka minum air hamim tadi sehingga mendidih sehingga mengeluarkan segala isi perut. Kerana terlalu panas air. Yang kedua disebut ghasar. Iaitu air yang sangat dingin hadza falyadhuquhu hamimun waghassaq eh rasalah kamu air yang sangat panas dan waghassaq disebut air yang sangat sangat sejuk dan dalam ayat-ayat Allah Taala sebut uh, tentang air yang diberi nama sadiq miwara'ihi jahannam wa yusqa mimma in sadiq dan di dalam keadaan mereka dalam neraka jahannam mereka diberi minum air yang dinamakan dengan, dengan air sadiq iaitu air nanah yang daripada uh, keluar daripada ahli, uh, ahli neraka penghuni uh -huh. neraka sendiri wayatihil maut sehingga mereka merasa ni kematian ni di seluruh pelusuk diri mereka uh -huh. rasa sakit kematian Allah wayatihil maut tapi mereka tidak mati itu jadi masalah uh -huh. kalau sakit terus mati macam tu habis uh -huh. cerita Betul. senang juga tapi masalahnya Allah taala azab kita tak akan mati diazab diazab ada segenap penjuru wa yatihil mautu minkul kulli makani tapi tak mati wama ma huwa bimayyit dan yang keempat disebut sebagai air ah, al muhl air daripada besi tembaga air daripada besi tembaga sebagaimana Allah Taala sebut dalam surah al kahf wa in yastaghithu yughathu bima in kal muhli yashwi wujuh hancur muka mereka Allah. kerana air tembaga yang apa nama ni Terlalu panas tadi. Mm -hmm. Untuk apa? Ayat selepas itu Allah Ta'ala sebut, Jaza'an wa Ayat yang ke-26. Sebagai balasan, mm -hmm. Kepada apa yang telah mereka lakukan. Balasan yang setimpal, Kepada apa yang telah yang mereka lakukan. Mm -hmm. Dan kalau kita lihat, Seperti soalan tadi, Kenapa manusia masih regil? Antara yang pertama ialah, Kerana manusia mengikut hawa nafsu. Hawa nafsu ni, Bila kita terlalu mengikut hawa nafsu, Kita akan membentuk, apa nama ni jiwa kita. Sehingga jiwa kita bila sebut akhirat aja kita tak pandang dah. Bila sebut orang mati pun kita dah tak rasa gerun. Allah. Kenapa? Hawa nafsu tadi, kesombongan kita tadi begitu kuat sehingga kita lupa tadi. Kita lupa hari pertemuan dengan Allah. Kenapa? Kesombongan kita. Sebab tu dalam surah Al-Furqan Allah Taala sebut wa qala allazina la yarjuna liqa'ana. Dan berkata golongan orang-orang yang tak nak tidak mengharap pun pertemuan dengan kami. Allah. Tidak percaya dengan pertemuan dengan kami. Hmm. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لقد استكبروا في أنفسهم وعطوا عطوا كبيرا dan berkatalah mereka ni golongan-golongan yang tak percaya berjumpa dengan kami kalaulah laula unzila alaina almalaiikah kalau Tuhan boleh turunkan malaikat au nara rabbana ataupun kami boleh lihat Tuhan kami tengok kata-kata mereka begitu apa sombong sehingga hmm. boleh mengungkapkan kata-kata ini laqad istakbaru an anfusihim dan demikianlah sifat kesombongan mereka kepada diri mereka sendiri. Allah taala tidak kurang pun. Kalau hmm. kamu tak mahu beriman, kalau kamu tak mahu menjalankan perintah Allah, sedikit pun tidak mengurangkan kehebatan hmm. dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kita lah yang akan menzalimi dan merugikan diri kita hmm. sendiri tak menjejaskan apa pun. Ya, Bahkan kita yang mengharapkan benar. Allah Subhanahu Wa Taala Ustaz alhamdulillah. Dan Ustaz sedikit sebelum kita teruskan dengan soalan hmm. yang berikutnya mungkin bila mana kita mendengarkan ayat tentang azab, hmm. ayat tentang balasan-balasan yang cukup pedih. Bagaimana adab kita bila mendengar ayat-ayat seperti itu dan kalau adab kita mendengar ayat-ayat yang baik pula bagaimana Ustaz mungkin okay. sebagai perkongsian kita bersama insya-Allah. Bagaimana untuk kita nak bertamul mm -hmm. ataupun berinteraksi dengan ayat-ayat Al-Quran? Mm -hmm. Tadi saya sebutkan sedikit bila kita dengar perkataan kalla mm -hmm. kita kena faham. Kita dah ingat dah oh kalla ni ancaman Allah. Betul. Kalau kita semayang, imam baca kalla saya alamu. Adakah kita hanya buat tak tahu saja? Allah. Itu okay. kan Itukan ayat besar. Ayat ni Allah Taala nak ancam kita. Mm -hmm. Sepatutnya kita terus mengambil pengajaran, uh, mengambil apa? pengajaran. Waktu bila baca Quran ni tiga benda kita nak pertama lidah fasih. Mm -hmm. Yang kedua akal memerhatikan makna. Betul. Akal memerhatikan makna. Dan yang ketiga ialah uh, hati kita untuk untuk mengambil pengajaran. Mm -hmm. Sebab itu, dalam al-Quran ada ayat tentang syurga, ada ayat tentang neraka. Mm -hmm. Kasihnya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tak biarkan kita terkontang-kanting dekat dunia. Ah ha, kamu masuk ke dunia yang penting kamu kena masuk syurga hmm. Tak layak, kamu masuk neraka Allah, Allah tinggalkan kita macam tu je pandai, ya, kita. Tapi Allah Ta'ala bekalkan Al-Quran Kalau kita perasan Ayat Al-Quran Bila tentang akhirat saja bab neraka Allah Ta'ala cerita sangat detail dalam Al-Quran Bukan sekadar Kalau kamu buat siap Kamu masuk neraka Tidak Tapi Allah Ta'ala cerita pula Minuman Makanan Menu dalam Ahli Neraka Supaya kita gerun Pelbagai Allah Ta'ala cerita Sebab manusia ni kadang-kadang ha? macam orang lah. Hmm. Ha, kalau dia jumpa polis tengah jalan, buat orang blok, dia tak takut kot. Kan? Tapi bila dia balik rumah, dia mungkin takut kat isteri dia. ha? Dia macam-macam, tak sama. Ada hmm. orang dia berani kat, kat rumah, kat luar dia takut. Dalam Al-Quran, kalau berbagai-bagai ragam Allah Ta'ala ceritakan. Kisah penghuni neraka, golongan yang menyesal. Kita baca surah Yasin. Qalu ya wailana man ba'athana min markadina. Hadha ma'adhar rahman. Ha, golongan yang malang tu kata siapa ni dok kejut kami daripada tidur kami hmm. ni siapa yang bangkitkan kami hari ini ni celakalah kami ya wailanah habislah kami hari ini Allah. kan macam-macam Allah Taala cerita supaya nak timbulkan hmm. rasa takut kita kalau kita tak ambil pengajaran kalau kita tak takut lagi maknanya eh, bukanlah Allah Taala tidak menzalimi sesiapa pun bahkan oh. kitalah yang Zalim menzalimi diri kita, kita sendiri, kita sendiri. Allahu Akbar. mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada azab yang cukup pedih di akhirat nanti insyaallah mudah-mudahan dan fadil ustaz tafsir al-Quran Al Karim surah an berita besar insyaallah kita akan sambung selepas ni ustaz banyak lagi yang akan kita kongsikan jadi kepada para penonton tuan-tuan dan puan-puan terus setia bersama dengan kami tanyalah ustaz kembali selepas ini Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih dan terima kasih kurang lebih tepat sejam kita bersiaran semestinya. Tanyalah Ustaz biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah, terus setiap bersama dengan kami masih lagi pada membicarakan topik Tafsir Al-Quranul Al Karim, Surah An-Nabak, Berita Besar bersama dengan Afadil Ustaz Ahmad Trimizi Ali. Dan kita masih lagi mengalung-alungkan sebarang persoalan atau kemusikilan. Tuan-tuan dan perempuan boleh terus hubungi kami di talian 03. 55690349 atau hantarkan melalui aplikasi WhatsApp di nombor 01112336480 6480 atau terus tinggalkan komen anda di Facebook ha, di poster Facebook tanyalah Ustaz TV3 di sana kita adakan FB Live jangan lupa tekan butang kongsi sebar luaskan mudah-mudahan bermanfaat untuk semua insyaAllah dan Fadil Ustaz kita sebelum berehat tadi kita berhenti pada ayat tentang bagaimana azab Allah Subhanahu wa taala sebagaimana kita bacakan ayat yang ke-25 tentang bagaimana air yang subhanallah cukup panas Ustaz. Kita dengar ni secara detail ni rahmat Allah taala pada kita. Cerita kalau bab neraka Ustaz sebut tadi, Allah sebut detail supaya kita takut tapi kalau tak masih lagi belum menakutkan kita Allahuakbar. Ini satu perkara yang ...kita doa lah kepada Allah semudah-mudahan kita tidak digelapkan hati kita Ustaz insyaallah dan kita nak sambung pada ayat yang ke-26 dan juga ayat yang berikutnya dan kita minta afdhi Ustaz untuk memberikan sedikit pencerahan insyaallah pada ayat yang ke-26 disebut sebagai innahum kanu la yarjunah hisaba mereka dahulu mm -hmm. eh, di dunia itu tidak menaruh ingatan terhadap <coughs> apa namanya hisab mereka di dunia mm -hmm. wa kadzabu ayatina kidzaba dan mereka melakukan perkara yang besar sehingga menyebabkan mereka kufur iaitu mereka mengingkari ayat-ayat kami dengan sesungguh-sungguh ingkarnya. Mhm. Mm Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban fadhuqu dan semuanya tercatat dalam buku telah dihitung dalam secara bertulis mm -hmm. tentang apa yang amalan buruk yang telah mereka lakukan satu persatu dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka disebut mm -hmm. fadzuqu falan nazidakum illa adzaab. Ikatakan kepada mereka rasalah sekarang. Rasalah sekarang tidak ada apa sekarang, melainkan akan ditambah dan akan ditambah azab tersebut. Mm -hmm. Sebab itu Allah Taala berfirman dalam surah An-Nisa kalau tak silap saya tentang bentuk uh, seksaan yang Allah Taala tambahkan kepada penghuni neraka. Kullama <tuk tuk> nadijat duluduhum badalnahum badalna juludan badalna ghairaha liyazukul azab. Ha? Tak kala apabila kulit itu dah hangus dah dibakar oleh ha? Al Allah Subhanahu Wa Taala dibakar dalam neraka badalnahum juludan. Kami tukar dengan kulit yang baru. Semata-apa? <tuk> liyazukul azab untuk tambah rasa azab dan azab itu bertambah bertambah dan dan bertambah. Itu uh, ayat yang kita baca mm -hmm. sehingga pada ayat yang ke-30. Mm -hmm. Kemudian, ayat yang seterusnya, Allah Ta'ala menceritakan pula uh, tentang kisah orang-orang uh, yang bahagia. Mm -hmm. Akbar. Dan kita nak balik sikit Ustaz tentang bagaimana mm -hmm. ayat yang ke-27. Uh, tentang ada soalan yang ditanyakan. Assalamualaikum Ustaz, Da'id dan semua kru di WhatsApp. Ayat yang ke-27, sesungguhnya mereka tidak mengharapkan, yang ini hisap amalan. Adakah orang yang dimasukkan ke neraka jahanam itu tidak mengharapkan hisap amalan kerana mereka takut azab yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan. Mohon percayaan Ustaz. Terima kasih Mama Lela. Dan kemudian soalan yang berikutnya juga di WhatsApp Ustaz. Assalamualaikum Ustaz dan Naim. Waalaikumsalam warahmatullah. Adakah pada ayat yang ke-29 mengenai catatan dalam suatu kitab itu ialah tentang buku amalan catatan kebaikan dan kejahatan kita? Mohon penjelasan. Terima kasih daripada Sal Rashid. Ada dua soalan di situ, saya, insyaAllah. Terima kasih kepada yang bertanya soalan dan soalan pertama berkenaan dengan hisab innahum <tuk> kanu la hisaba mereka dulu dekat dunia mereka tak fikir pun pasal hisab di hari akhirat memang ada golongan-golongan begitu akibat mereka lalai mereka cuai mereka tahu di sana ada hari hisab tapi mereka tak nak fikir sebab apa kalau mereka fikir hari hisab mereka banyak mereka tindakan mereka mereka tak boleh buat kan mereka kena apa nama ni tutup aurat mereka tak nak fikir tentang itu kerana mereka takut mereka membataskan pergerakan mereka ini yang dikatakan tadi mengikut hawa nafsu tadi sehingga blok memblok ataupun menutup dia punya eh, mahrijab dia punya jiwa dia untuk nak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala ha mereka tak fikir pada hari pembalasan tak fikir dah dekat dunia mereka tak pernah fikir hisap ataupun disebut sebagai muhasabah apatah lagi nak muhasabah diri pasal hisap yang besar di hari akhirat mereka tak fikir dah dekat dunia mereka tak pernah untuk nak memuhasabah diri mereka bahkan orang yang sentiasa muhasabah ni sebenarnya orang yang berjaya kalau kita hari-hari sebelum kita tidur sebelum kita tutup mata tidur kita fikir diri kita apa sepanjang hari start daripada kita bangun subuh sampai nak kita pejam mata balik apakah yang telah kita buat Betul. Kita muhasabah balik. Adakah Allah Ta'ala reda apa yang kita buat? Adakah dapat pandangan Allah, rahmat daripada Allah? Ataupun semua kita buat ini sia-sia. Ataupun tidak ada apa nilai di sisi Allah Subhanahu SWT. Kerana kita tahu nilai di sisi Allah bila kita melakukan perintah Allah. Mm -hmm. Ataupun lebih teruk lagi apabila kita melakukan perkara-perkara yang haram. Oh. Muhasabah. Kata Imam Hassan al-Basri, orang yang suka muhasabah di dunia, apa nama ni dia akan jadi mudah hisap dia di hari akhirat Allah kelak Allahu akbar ha uh, inna ma khaffal hisab yawmal qiyamah uh, apa nama ni ala qaumin hasabu uh, semuanya menjadi uh, akan mudah hisap di hari kiamat kelak bagi orang yang kat dunia dia sentiasa hisap dah mm -hmm. dan sebaliknya akan jadi syaqqal hisab Ha, jadi hisap yang sangat payah Bagi orang kat dunia Tak pernah fikir tentang hisap Allah. Dia tak pernah fikir halal haram Dia tak pernah fikir nasib dia kat sana Dia buat ikut hawa nafsu hmm. dia ha, Apa yang kita bimbang Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri hidayah hmm. kepada kita semua Wallah Amin insyaAllah Mudah-mudahan hmm. Ustaz Dan orang yang untung ialah Orang yang hari ini lebih baik daripada semalam Benar. Dan orang yang rugi ialah Orang yang hari ini sama dengan semalam hmm. Dan orang yang dalam keadaan malang atau celaka ialah orang yang hari ini lebih teruk berbanding yang semalam Ustaz wal 'izz min zalik mudah-mudahan kita diselamatkan daripada menjadi orang yang rugi dan juga orang yang celaka Ustaz insyaallah dan alhamdulillah Ustaz pemanggil yang pertama di talian pagi ini bersama dengan kita. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da'i Anas dan juga Ustaz Termizi Al Haji Ali. Saya Omar bin Abdul Majid dari Belda Cini Timur, Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ya. Tuan Haji Omar kita? Al Alhamdulillah, saya sehat. Ya, Da'i dan Ustaz sehat. ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Jadi soalan saya begini, Ustaz. ya. Saya ringkaskan soalan ini, hmm. Da'i dan Ustaz. Apakah ialah ramai orang boleh baca Al-Quran Ustaz dan ya. ya, saya pun boleh baca tapi kadang-kadang mereka ni membaca tapi tidak mentadabur ataupun dia mereka tidak faham. Mm -hmm. Jadi mereka hanya al-hafiz bukan al-faham ustaz eh? Jadi bagaimana apakah kepentingan sekiranya apakah apabila kita membaca al-Quran tidak memahami itu yang menyebabkan kita kadang-kadang terpesong jauh daripada apa yang apa yang Quran sebut. Jadi apakah kepentingan sebenarnya ustaz? Kalau bolehlah kalau yang memahami isi kandungan al-Quran ini apakah hikmah dan Perkara mm -hmm. yang cukup apa besarlah berita besar kepada pembaca-pembaca Al-Quran yang memahami ataupun mendadkur isi kandungan Al-Quran itu sendiri mm. Apakah mereka lebih lebih apa? Lebih di apa? Lebih baik ataupun bagaimana? ke Ustaz atau mm. boleh Ustaz jelaskan kepada penonton TV TV sure. 3 dan TV 9 pada pagi ini supaya yeah. biar tahu, Jangan mm. keliru Ustaz jangan pandai sure. baca boleh baca tapi tak faham. Yeah. Jadi masalah pula apabila apa dah tidak men, apa? Kata tidak mempraktikkan mm. dalam kehidupan seharian. Itu soalan saya. Terima kasih banyak. Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Omar Abdul Majid pemanggil setia kita. What is Uh, what is the important? Oh, lebih hmm. itulah Ustaz kalau cakap orang putih. Apakah hmm. pentingnya kita faham Ustaz bukan sekadar baca Ustaz Al-Quranul Karim Ustaz? Okay. Ya. Uh, pertama kita pergi pada peranan kita terhadap Al-Quran. Mm -hmm. Uh, dia Pertama kita beriman kepada Al-Quran. Betul. Selain daripada semua, beriman dahulu. Mm -hmm. Kerana itu syarat dulu. Kalau tak ada yang ni Al-Quran kita baca tapi kita ragu Quran, betul ke Quran ni? Ha, jadi masalah. Allah. okay. beriman. Yang kedua Quran ni kena baca. Kalau kita nak cakap soal faham, soal tadabur, tapi tak baca, mm hmm. Pun tak jadi juga. Sebab so, bila baca tu, kan, bila kita baca Al-Quran, mm -hmm. diulang-ulang Quran, kita akan mari perasaan. Kita akan mari jiwa kita, hadir jiwa kita tadi. Oh nak nak melihat maksud ayat tadi. Ketiga Al-Quran ni kena ...faham iaitu kita belajar Al-Quran. Hayati Al-Quran. Atau boleh sebut sebagai tadabbur. Seperti pemanggil tadi. Dan untuk itulah selepas tu ...untuk kita amalkan Al-Quran. Maka yang pertama kita kena faham. Al-Quran kalau kita baca saja... ...tak nak tadabbur. Ya, kita dapat pahala. Dapat pahala. sebagai banyak hadis-hadis Nabi SAW yang sahih... ...berceritakan tentang bagaimana kelebihan... ...baca Al-Quran. Satu huruf digandakan dengan sepuluh pahala dah bahkan orang yang mendengar al-Quran si pun mendapat kebaikan. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mendapat kebaikan. Namun di sana ada tujuan yang sangat besar untuk al-Quran itu diturunkan. Mm -hmm. Ia bukan sekadar hanya bacaan semata-mata benar. Itu Allah Taala sebut dalam surah Sad. Allah Taala berfirman, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi." wa ulul albab ini adalah tujuan yang azam kata para hmm. ulama tujuan Al-Quran itu diturunkan kitabun anzalnahu kitab yang kami turunkan kepada engkau wahai Muhammad dan umatmu mubarakun hmm. yang memiliki banyak kelebihan Sebab. dan manfaat untuk apa liyadabbaru ayati liyadabbaru ayati untuk kamu memerhatikan untuk kamu perhatikan untuk kamu cek satu-satu setiap ayat-ayat yang Allah Taala sampaikan wal yatadzakkaru ulul dan orang-orang yang berakal untuk mengambil peringatan mm -hmm. ini antara tujuan besar al-Quran diturunkan benar kalau kita baca saja al-Quran tapi tak faham tetap dapat pahala mm -hmm. kerana ini mukjizat al-Quran tak ada pada kitab-kitab yang lain kadang-kadang kita -kadang tengok anak-anak tahfiz kita mereka hafal Quran tapi tak faham Al-Quran. Hmm. Tapi sebab apa mereka boleh hafal Quran? Sebab Al-Quran ni mukjizat. Walaupun dia tak faham bahasa Arab sepatah pun tapi dia boleh baca Quran pelik. Oh. Tak pelik sebab ia adalah mukjizat. Mu ha, kalau kita kita apa nama ni kita bahasa Melayu. Kita tak cakap lah bahasa Jerman, tak pandai. Apa tanah lagi nak beli suat khabar Jerman, buku Jerman. Sebab tak faham. Hmm tak akan Allah tak takkan baca tapi Quran ni tidak dia mukjizat baca dan di sana selepas kita baca kita kena tambah lagi kelebihan satu lagi Itu memahami al-Quran jangan kita hanya cukup sekadar baca semata-mata tetapi kita menghiraukan perintah Allah Allah telah sebut dalam al-Quran afala yatadabbarun al-Quran kenapa kamu tak mahu ambil pengajaran daripada al-Quran tadabbur Quran am ala qulubin aqfaluh atau hati kamu terkikah atau hati kamu telah terkunci Terkunci hati kamu maka nak buka ikatan hati kita ni, nak bagi jiwa kita kuat tak lain tak bukan dengan kita mentadabur Al Quran. Betul. Kerana Al Quran ini adalah kitab Al Quran bukan sekadar dibaca tapi Al Quran ini adalah panduan hidup kita. Mm -hmm. Kita baca awal surah Al Baqarah. Zalikal Kitab La Riba Fi Hudan Lil Muttaqin hudan lil muttaqin inilah dia alkitab alquran mm -hmm. la raiba tidak ada syak keraguan padanya mm -hmm. menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa Betul. orang yang bertakwa, dia melihat alquran inilah sebagai panduan manual dalam kehidupan dia sampailah dia bertemu dengan Allah subhanahu wa taala dengan wasiat yang nabi tinggalkan kepada kita aku tinggalkan kepada kamu dua perkara kamu tidak akan sesat selagi mana kamu berpegang dengan kedua-duanya Itulah kitab Allah dan sunnah mm -hmm. dan pengajaran Nabi-Nya. Allah s.w.t. Saya ingat bila Ustaz sebut tentang Quran Al-Karim. Uh, ada sahabat, ada dalam kalangan orang soleh... ...yang bila-mana membaca Quran Al-Karim... ...ada yang pensan. Ustaz. Kemudian bila tersedar, ditanya oleh muridnya... ...kenapa kamu pensan? Hazal kalam Robi. Dia kata, ini kalam Tuhan aku. Macam mana mungkin aku tidak pensan dan terkejut... ...dengan amaran dan juga azab yang Allah beritakan di dalamnya. Ini sebagai satu uh, perkara yang baik untuk kita ikuti dan kita teladani akhlak mereka ketika mana berhadapan dengan al quranul karim hmm. Ustaz insyaAllah. Dan berikutnya Ustaz, kita ada pemanggil yang kedua pada pagi ini. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapa di talian? Saya Siti Rohani Mursi daripada Banting. Alhamdulillah. Silakan. Assalamualaikum, Assalamualaikum Ustaz Dandai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, uh, soalan saya begini, yeah. uh, kalaulah dunia akhirat dah, apa dalam surah Nabi ada mengatakan, mm -hmm. uh, ada menceritakan bab kiamat. Bagaimana kalau dunia sudah kiamat, untuk apa ni lautan, apa bumi langit semua dah lembur dan tiada lagi makhluk makhluk Allah di dunia yeah. dah habis mati. Jadi apa kehalaman dunia ini selepas selepas kiamat uh, mm -hmm. yang makhluk makhluk ni semua di dunia dah jadi di alam akhirat mm -hmm. semua. Dan dunia yang dah diam ini jadi apa selepas itu. Mm -hmm. Itu aja soalan saya Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Siti Rohani Mursyid dari uh, pemanggil setia kita Ustaz. Sejasa... Uh, tak jemu-jemu menonton kita Alhamdulillah soalan yang cukup baik mm. uh, Walaupun besar pertanyaan yang diajukan kepada kita pun Tak berada lagi Tak tahu Allah Alam zaman mm. itu Ustaz Selepas daripada bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut tadi tentang bagaimana gunung ganang akan dihancurkan ya, Ustaz, ya. dibuka langit seluas luasnya dan apa selepas itu Ustaz? Ya. Ha, InsyaAllah Ustaz. Kalau kita lihat pada ayat yang Allah Ta'ala gambarkan, mm -hmm. Yaumayum يُنْفَخُ suri السُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجَ Di tiup sangka kala mm -hmm. yang ditugaskan kepada malaikat Israfil. para ulama ada beberapa pandangan, ada yang mengatakan dua kali, ada yang mengatakan tiga kali tiupan sangka kala. yang pastinya, sebagaimana dalam surah Az-Zumar Allah Taala berfirman wa nufikha fis suri fa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah Apabila ditiupkan ini sangka kala yang pertama maka fa man fis samawati wal ard maka akan mati semua mm -hmm. makhluk yang ada antara langit dan di bumi illa man syaa Allah kecuali makhluk-makhluk yang di, dikenaki oleh Allah untuk hmm. dilewatkan dikecualikan dikecualikan thumma nufikha fihi ikhra maka apabila ditiupkan kala yang kedua faizahum qiyamul yuzurun maka manusia dibangkitkan sekali lagi untuk berdiri pada hari kebangkitan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala begitulah berlaku perjalanan yang perjalanan yang selepas itu ataupun disebut sebagai destinasi-destinasi untuk menuju pada alam yang hmm. akhirat yang paling last sekali banyaklah kita kata daripada manusia mula pada masuk kubur kita kata apa Awal manzil min manazil akhirah tempat yang pertama menuju pada tempat-tempat lain, lain yang lain lagi kemudian dibangkitkan menuju mm -hmm. ke mahsyar ada ada apa ni ada hisab mm -hmm. ada, ada ada apa ni ada isti yang Syarat. sirat dan sebagainya dan last sekali menuju kepada syurga mm -hmm. dan juga kepada neraka mm -hmm. maka sudah pastilah golongan yang berada di syurga merupakan golongan yang paling bahagia sekali sebagaimana yang disebutkan dalam ayat yang ke-31 innalilmuttaqina mafaza sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu mafaza akan berada pada tempat yang paling paling bahagia dan paling berjaya sekali disebutkan senarai-senarai selepas itu Hada wa anaba diberikan kebun-kebun Ha, diberikan taman-taman yang ha, anggur dan sebagainya kenikmatan wa ka'san dihaqa yang gelas yang berisi dengan air ha, la yasma'una fiha lagwan wala kidzaba dan mereka dalam itu tidak mendengar perkataan-perkataan yang sia-sia hmm. ataupun perkataan-perkataan yang dusta hmm. ini anugerah Tuhan berikan kepada siapa kepada orang-orang yang dekat dunia ini hmm. bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita yakin ini janji Allah. Mm -hmm. Ini adalah Allah Taala sebut dalam Al-Quran Al dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu, kalau kita perasan dalam Al-Quran bila Allah Taala sebut tentang takwa, Allah Taala akan relatekan dengan amalan-amalan yang kita buat. Mm -hmm. Kerana amalan-amalan kita buat itulah akan meraihkan kita takwa dan akan memberikan kepada tiket kita ke syurga. Mm -hmm. Contoh dalam surah Al-Baqarah ayat yang selalu kita dengar ketika tibanya musim apa nama ni bulan Ramadan kan <tik> ya ayyuhallazina amanu taqullaha ya ayyuhallazina amanu kutiba, kutiba ala ya. alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun proses nak dapatkan takwa nak menatijahkan takwa Allah Taala kaitkan dengan puasa, puasa. Dalam banyak ayat lain wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannah dan cepatlah kamu bersegeralah kamu kepada mm -hmm. keampunan dan Tuhanmu dan kepada syurga yang apa nama ni seluas langit dan bumi Allah tak ada sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ah, ha? syurga yang seluas langit dan bumi untuk orang-orang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Allah tak ada cerita pula antara ciri-cirinya selepas itu. Orang yang menafkahkan hartanya dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah, orang yang berjaya menahan diri daripada marah, orang yang sentiasa memberi maaf kepada manusia, orang sentiasa yang melakukan kebaikan. Nak dapat takwa itu ialah dengan sentiasa meningkatkan amalan-amalan hmm. soleh kita. Allahu Allah Alhamdulillah. Terima kasih kepada ustaz satu penjelasan jawapan yang cukup baik. Mudah-mudahan terjawab persoalan dan alhamdulillah ustaz kita dah pun berada pada penghujung untuk sesi di TV3 ustaz. Insya-Allah jadi insya-Allah kita akan bertemu lagi selepas ini di TV9. Jadi Aa, kita akan masih lagi bersama dengan Fadli Ustaz Ahmad Ali selepas ini dalam Tafsir Al-Quranul Karim, Surah an naba Berita Besar. Jadi di TV3, kita labuhkan tirai. Jumpa selepas ini tambahan 30 minit di TV9. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Terima kasih Masih lagi terus setia bersama dengan kami Semestinya tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Siaran tak berlalu 30 minit di TV9 Alhamdulillah Anda boleh terus uh, Masih lagi boleh kita terima uh, Hubungi kami di talian 03-55690349 Untuk mengajukan soalan Atau boleh tinggalkan melalui aplikasi WhatsApp Di nombor 011-1233-6480 Ataupun anda boleh terus tinggalkan komen atau soalan di Facebook. Poster di Facebook Tanyalah Ustaz TV3. Dan jangan lupa tekan klik butang share. Saya luaskan mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah kita masih lagi bersama dengan al fadhil Ustaz Ahmad Timizi Ali. Membicarakan Tafsir Al-Quranul al Karim Surah an naba Iaitulah yang disebutkan sebagai berita besar dan mungkin ada persoalan ataupun nak tanya tentang tajwid kepada ustaz mungkin kita alu-alukan dan juga mungkin nak uh, nak bacakan ke ustaz nak semak bacaan pun insyaallah boleh juga kita nak tasmiq Quran insyaallah dan uh, insyaallah ustaz kita nak teruskan lagi soalan ataupun uh, huraian tadabbur ayat kita pada ayat yang kita berhenti tadi uh, mungkin ustaz boleh sambung dan ada perkongsian yang mungkin ustaz nak kongsikan lagi dengan para penonton tanyalah ustaz insyaallah ustaz terima kasih al-fadhil ustaz Anas An kalau kita lihat part yang terakhir ini ayat 31 kan hingga ke 40 menceritakan bagaimana ...ni'mat-ni'mat yang Allah Taala berikan kepada mereka yang bertakwa yang menjadi golongan yang berjaya. Sebab orang yang berjaya ni apabila dia berjaya melangkah ke syurga, dijauhkan daripada neraka, maka itulah definisi sebenar seseorang bila berjaya. sebagaimana Allah Taala firman dalam surah Ali Al Imran kullu nafsin dha'iqatul maut setiap yang bernyawa pasti akan mati faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz maka pada ketika itu barang siapa yang berjaya uh, dijauhkan daripada neraka dan masuk syurga faqad faz itulah kejayaan yang sebenar itulah kejayaan yang yang hakiki maka kita ikut uh, model kita uswatun hasanah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ...yang confirm dah orang yang masuk syurga. Mm -hmm. Dan dia Nabi Akhir Zaman. Menutup sekalian para Nabi. Dengan kita menyambut, eh, mengingati peristiwa... Eh, ...Maulidur Rasul SAW... Wasallam, wasallam. ...kita menanamkan azam untuk kita sentiasa mengikut... ...Sunnah Nabi SAW. Sama ada perintahnya, kita tinggalkan larangannya... Akhlak ...akhlaknya, bahkan kita mengikut sunnahnya. Maka dalam ayat ini, Allah tak sebut... Eh, bagaimana nikmat-nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka yang berjaya antaranya kebun-kebun dan buah buah anggur wa kawa'ib atraba dan gadis-gadis yang yang sebaya sebagaimana yang disebut dalam tafsir berkenaan dengan uh, Ibnu Kassir tafsir Ibnu Kassir berkenaan dengan uh, yang yang masih gadis yang sebaya umurnya wa ka'san dihaqa dan gelas-gelas ataupun uh, apa nama ni piala-piala yang hmm. penuh لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا dan mereka tidak mendengar dalamnya perkara-perkara yang sia-sia dan perkara yang dusta dalam syurga tidak ada lagi perkara-perkara yang sedih tidak ada yang menyusahkan kita tidak ada buang air tidak ada buang air besar dan sebagainya semuanya adalah jazaa'an min rabbik semua kurniaan yang Allah Taala sebut dan banyak dalam ayat-ayat yang lain dan juga dalam hadis-hadis Nabi SAW adalah merupakan satu pembalasan. Allah Taala sebut balasan bagi kurniaan daripada Tuhan mereka ataan hisaba sebagai pemberian yang sebagai pemberian yang cukup. Dan menarik dia untuk kita menutup sedikit tentang surah ini berkenaan dengan bagaimana ayat yang Uh, disebut sebagai orang-orang kafir, mm -hmm. orang yang ingkar dahulu di dunia, ingkar hari kebangkitan, ingkar hari akhirat, mereka menjadi golongan-golongan yang menyesal. Mm ha, -hmm. uh, apa kata Allah? Inna anzarnakum azaban qariba. Ha, uh, kita tumpukan pada ayat ini Sesungguhnya kami telah memberikan amaran kepada kamu mengenai azab yang dekat, azaban qariba. Yauma yanzurul mar'u ma qaddamat mm -hmm. Pada hari itu semua orang akan melihat apa yang telah diusahakan dengan amalan dia sama ada amalan baiknya mm -hmm. amalan buruknya dan Allah Taala sebut wayaqul kafir. Mm -hmm. Berkatalah orang-orang yang ingkar kafir itu. Ya laitani kuntu turaba alanka eh, sekarang ni kalau aku dulu jadi tanah. Allah. Ini kata-kata yang penuh penyesalan tapi kata ini tidak lagi berguna. Skrip ini akan berlaku kemudian. Mm -hmm. Akan berlaku kita akan dengar skrip ini. Kita doa kepada Allah kita buka di kalangan golongan orang yang mengungkapkan skrip ini. Amin insya-Allah. Sebab kita bimbang hari ini alhamdulillah kita jadi orang yang muslim, orang beriman. Kita bimbang Allah Taala gantikan kita dengan orang lain dengan sebab kedegilan kita dengan sebab maksiat derhaka kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita benar-benar Allah Taala lindung kita, kita pelihara iman kita sehingga kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak dalam al-Quran Allah Taala sebut dalam surah Al-Mulk umpamanya dalam surah Al-Mu'minun umpamanya bila manusia dah mati je masa-masa ramai nak balik-balik ke, balik ke dunia hmm. balik kan nak balik ke dunia untuk apa nak amal salih dalam surah lain sebut hmm. nak balik ke dunia nak sedekah Allah masa tu baru sedar Allah hebatnya nilai sedekah balik nak beramal salih balik ramai ini skrip akan berlaku antaranya dalam surah apa Al-Mu'minun apa ni rabbij rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla ada Allah kalla Allah. lagi kalla. kan wahai tuanku kembalilah aku ke dunia sekejap tak pernah nak balik ke dunia uh -huh. la'alli a'malu salihan fi ma tarak moga-moga ha? aku boleh beramal soleh balik ha? pada benda aku tinggal dulu hmm. Oh. kat dunia ha? kata Allah kalla ini ancaman daripada tidak sekali-kali tidak innaha kalimatun huwa qailuha ini cakap kosong saja mm -hmm. ha, Yang kamu nak cakap wa min waraihim barzakhun ila yaum yub'athu ha, di belakang kamu kiri kanan kamu semua tu ada dinding barzakh yang menghalang kamu untuk kamu nak kembali ke dunia sehingga pada hari kebangkitan mm -hmm. ini kisah orang yang mati ketika di alam barzakh nak balik ke dunia untuk semata-mata nak beramal tengok golongan ini orang tak ada sebut jelas skrip yang akan diungkapkan. Ini dialog yang akan diungkapkan oleh mereka. Mudah-mudahan kita tak termasuk dalam golongan ini. Mudah-mudahan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz. Itu antara Uh, huraian dan juga perbahasan tentang bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kepada kita tentang gambaran kita nanti ada orang yang menyesal Ustaz sebut tadi mudah-mudahan kita tak termasuk dalam golongan sebegitu dan Ustaz juga berkaitan dengan ayat yang sedang kita bicarakan ada soalan daripada rakan kita di Facebook uh, Sah Assalamualaikum Ustaz dan Da'in Waalaikumsalam Warahmatullahi Merujuk kepada ayat ke-36 sehingga ayat ke-37 surah An-Naba' sebagai balasan dan pemberian yang cukup banyak dari Tuhanmu, Tuhan yang memelihara langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya yang maha pengasih, mereka tidak mampu berbicara dengan dia. Soalan saya Ustaz, mengapakah sehingga tidak mampu berbicara dengan Allah? Adakah nikmat yang terlalu banyak sehingga tidak mampu untuk berkata-kata ketika itu? Mohon pencerahan Ustaz. Sekian. Terima kasih Ustaz dan Da'i daripada rakan kita Sahziatul Siddiq bertanya tentang ayat 36 dan ayat yang ke-37 Ustaz. Tafadhal Ustaz. Okey, berkenaan sikit pencerahan pada ayat yang ke-36 dan 37. Mhm. Mm Okey, Rabbis sama. Okey, ayat ini sampai pada ataan hisaba. Jangan kita kaitkan uh, dengan Rabbis samawati wal ardh kana rabbi samawati wal ardh wa birohmi rahman wa bis samawati wal ardh wa ma bainahuma ar rahman la yamliku minhu khitabah ini kita berkenaan dengan sebagaimana maksud pada ayat yang ke-37 Tuhan yang mentadbir tujuh petala langit dan bumi serta apa yang ada di antara kedua-duanya Tuhan yang maha pemurah tidak ada sesiapa pun yang diberi kuasa berkata-kata berkata-kata dengan lalu tafsir ibnu kasir sebut ketika itu tidak ada orang yang berbicara boleh berbicara mm -hmm. dalam sebuah hadis yang saya sebut hanya berbicara ketika hari hari akhirat itu adalah hari para rasul semata-mata dan juga berlakunya syafaat pun mm -hmm. dengan izin Allah Subhanahu wa taala sebab itulah bila kita baca ayat selepas itu baru kita boleh nampak dengan faham dengan jelas pada mm -hmm. ayat 38 yaumayaqumur ruh wal malaikatu saffa pada hari berdirinya jibril mm -hmm. uh, ruh disebahkan kepada jibril walaupun ada beberapa tafsiran yang lain wal malaikatu saffa dan para malaikat berbaris la yatakallamun dan tidak berkata-kata melainkan sesiapa yang diizinkan kepadanya oleh Tuhan yang Maha Ar-Rahman dan diberkata perkara yang benar zalikal yaumul haqq pada hari tersebut pasti akan berlaku pasti akan terjadi faman syaa'a attakhadha ila rabbihima'aba maka sesiapa yang dikendakinya nescaya dia akan menjadikan kepada Tuhannya sebagai tempat yang kembali. Mhm. Mm tu masuk. Maknanya ayatnya sebagai ataan mm hisaba. selesai situ Rabbis sama wa til bainahum arrahman sebagai satu ayat yang berikutnya. Allah akbar, alhamdulillah. Dan mungkin antara syafaat yang sangat-sangat kita dambakan antara insan yang sangat banyak mengenang dan merindu kepada kita iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita sebut sebagai syafaatul uzma saat nah. yang mudah-mudahan kita layak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti di saat tidak ada siapa pun yang Allah Subhanahu wa taala benarkan untuk minta kepada Allah melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah ustaz dan berikutnya ini soalan dari seberang Ustaz Nun jauh dari seberang yang bertanya Azizah Atmaja Putri dari Indonesia Ustaz di Facebook Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz dan Nai da Anas serta kru tanyalah Ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi dalam surah An-Naba ayat yang ke-40 mafhumnya sesungguhnya kami telah memperingatkan kepadamu orang kafir azab yang dekat pada hari manusia melihat apa yang telah diperbuat oleh kedua tangannya dan orang kafir berkata, alangkah baiknya seandainya dahulu aku menjadi tanah soalan saya bagaimanakah yang dahulunya sudah diperingatkan dan masih terbuai dengan indahnya dunia yang serba digital ini apa langkah yang terbaik untuk menguranginya sekian Wassalamualaikum Ustaz ini cabaran akhir zaman Ustaz oh. ditanya tentang uh, cabaran akhir zaman oleh Azizah Armaja Putri dari Indonesia Ustaz ya. InsyaAllah. dan uh, sebagaimana yang disebut tadi mm -hmm. golongan yang menyesal tadi bagaimana cabaran untuk kita nak menanganinya tak lain tak bukan ialah kita kena membaca al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kalau kita lihat dalam Quran bagaimana Allah Taala sebut golongan-golongan yang menyesal mm -hmm. ini sehingga kalau kita baca uh, sejarah pada ulama salafus saleh uh, yang mana yang diceritakan oleh Imam Haris Muhasibi dalam kitabnya Risalatul Mustajidin, uh, golongan-golongan yang uh, mereka muhasabah sehingga ada yang buat kubur dalam rumah masing-masing. Buat kubur dalam rumah Semata-mata bila dia masuk rumah, dia masuk dalam kubur. Kemudian dia ulang dialog yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Wahai Tuhan, kembalilah aku ke dunia untuk aku nak beramal salih. Lalu dia bermonolog bersama-sama sendiri. Lalu okay, aku beri kamu peluang kepada dunia untuk kamu buat ibadat balik. Lalu kamu bangun daripada kubur untuk semata-mata untuk apa? Untuk fokus kepada amalan. Bila mereka rasa ngantuk, bila mereka rasa ngantuk untuk ibadat, ada sebagi sebut uh, Imam Asy-Sibli mm -hmm. ambil garam letaklah mata. Allah. Kita tak suruh buat macam tu. Mm. Tapi kita nak sebut uh, mereka yang dahulunya bagaimana mereka apabila melakukan amalan mereka fokus sehingga mereka, mereka mengantuk sikit ya, mereka ambil garam letaklah mata supaya apa nak ibadat balik. Allah Kata bimbang sebab apa? Bimbang bila pergi ke akhirat menjadi golongan-golongan yang menyesal. Kalau kita baca al-Quran sebagaimana yang disebut oleh pemanggil yang awal tadi berkenaan dengan bagaimana kepentingan kita Mentadabur al-Quran. Kita baca al-Quran, kisah daripada awal sampai akhir, kita akan dapati bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala kasihnya Allah Ta'ala kepada kita, Allah SWT terangkan bagaimana jalan-jalan ini untuk yang kita lalui di hidup kita di dunia ini, Kerana jalan ini mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hatta golongan jin, kita baca kisah jin kan? wa anna inna sami'na qur'anan 'ajaban yahdi ila ar-rusyd fa amanna fa amanna bih dalam surah al-jin golongan jin bila dengar dikatakan apa kami dengar Quran yang cukup hebat ajab kami cukup terajub dengan al-Quran yang disusun dengan bahasanya dan dengan dengan apa nama ni tuturan al-Quran itu yahdi ila ar-rusyd sebagai petunjuk yang benar sebagai petunjuk yang yang benar tak dapat tidak kita tak boleh lari daripada al-Quran. Sebab itu Allah Taala berfirman dalam ayat surah Taha... wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa nahshuruhu al a'ma. Barang siapa yang uh, tidak mengendahkan uh, barang siapa wa man arada an zikri lupa uh, untuk mengati aku. Membelakangkan Allah Subhanahu wa taala. Fa ma'ishatan lahu maka dia akan hadapi satu kehidupan yang bongkar, yang pincang, yang susah. Dan yang paling penting wadah syuruhu yaumul qiyamah dan kami bangkitkan dia di hari kiamat dalam keadaan dia buta. Bila di belakangkan perintah Allah dan perintah Rasul, belakangkan Al-Quran. Maka Al-Quran yang ada di sisi kita hari ini ia mukjizat. Maka kalau kita bersama dengan mukjizat ini, mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita. Wallahu a'lam. Insya-Allah mudah-mudahan ustaz dan Mungkin sebagai tambahan soalan tentang bagaimana, bilakah mungkin luar daripada konteks sikit mungkin ada adab dan juga masa yang sesuai yang terbaik untuk kita membaca dan mentadabbur Al-Quran. Masa yang terbaik, Ustaz. Mungkin hmm. Ustaz boleh kongsikan selepas ini. Kita berehat seketika. Terus dia menonton kembali selepas ini. Tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah sehingga ke hujung rancangan masih lagi terus setiap bersama dengan kami. Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada anda yang menonton kami dan yang telah pun kalau di Facebook yang telah pun tekan butang kongsi terima kasih banyak-banyak yang tinggalkan komen jangan lupa tinggalkan komen beserta lokasi anda di mana supaya mudah bila saya baca nanti oh tahu ada yang Singapura ada yang Malaysia ada yang Kuala Kangsar Perak dan sebagainya terima kasih kepada yang menonton dan kita nak teruskan lagi perbincangan topik kita tafsir al-Quranul Al Karim surah An-Naba berita besar masih lagi bersama dengan Fadhil panel kita Ustaz Ahmad Termizali dan Ustaz sebelum kita berehat tentang soalan tambahan yang saya ajukan masa yang terbaik ustaz menurut sekalian untuk kita membaca dan mentadabbur al-Quran. Ada orang baca lepas maghrib, ada yang kata sebelum subuh ataupun selepas subuh. Jadi mungkin ada waktu ketika yang terbaik ustaz. Tafadhal. Okey berkaitan dengan waktu yang terbaik untuk kita membaca ataupun mentadabbur al-Quran. Yang pertama al-Quran ni dia sesuai ketika mana sahaja. Mungkin hari ini kita bekerja kita mungkin tadabur dalam kereta dan sebagainya. Namun di sana ada waktu-waktu yang dia memberi kesan kepada jiwa. Mm -hmm. Tak lain tak bukanlah pada waktu malam sebelum subuh. Kalau kita boleh bangun satu jam lebih awal sebelum subuh mm -hmm. untuk kita baca Al-Quran, untuk kita tadabur, maka itu memberi kesan kepada kita. Mm -hmm. Kerana kita tahu waktu itu, waktu orang-orang yang dekat dengan Allah, mereka akan sentiasa mm -hmm. bangun orang-orang yang dapatkan syurga orang-orang yang takwa mm -hmm. antara disebut apa Kanu qalilan minal laili ma yahjaun mereka ni malam ni tidur tidur bukan tak tidur Mereka hmm. bangun wabil asharihum yastaghfirun pada waktu sahur sebelum subuh itu mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala mereka kalau pengalaman dulu kalau kita menghafal al-Quran mm -hmm. pada waktu itu antara waktu yang sangat-sangat kita kata mustajablah kalau hafal tu sekejap saja dia punya ingatan tu luar biasa sikit. Melainkan kalau kita hafal pada waktu-waktu lain. Ha, kalau saya saya hafal pada waktu antara waktu maghrib ke isyak tu juga antara waktu yang sangat kuat bila hafal dia akan lekat dalam ingatan kita. Juga ada waktu malam. Untuk kita membaca al-Quran dan lah juga kita mentadabur ayat-ayatnya. Ha, secara umumnya pada sebarang waktu saja kita boleh. Ha, mungkin selepas sekali kita solat kita meletakkan uh, disiplin kita uh, kita akan baca semuka al-Quran kemudian kita melihat terjemahannya hari ini macam-macam kitab semua ada al-Quran dah ada terjemahan ada perkataannya ada perayatnya dan ada tafsir dalam bahasa Melayu mm -hmm. seperti tafsir Ibnu Katsir uh, seperti tafsir Al-Munir semuanya kita boleh dapatkan kalau kita, ...kalau kita baca untuk sama-sama kita mentadabbur akan mm -hmm. ayat-ayat al-Quran tersebut. Mm -hmm. Wallahu akbar alhamdulillah terima kasih kepada ustaz tu kadang-kadang tu keliru tu kadang-kadang macam ada yang saya dulu mengaji banyak maghrib yang saya sebut tu antara yang hmm. pernah disebut oleh for guru saya masa yang antara masa yang genting sebenarnya antara maghrib dan juga isyak yang kita kena perbanyakkan doa kepada Allah yeah. kerana waktu tu juga antara waktu yang makbul doa insyaallah apa ni jangan pergi mana-mana kita kena banyak ha duduk hmm. ha, di tempat-tempat ataupun di rumah Allah untuk kita banyak berdoa insyaallah dan for Ustaz. ada soalan yang saya dapat tentang Uh, azab dan juga nikmat syurga dan hmm. juga azab neraka. Kadang-kadang tu kita nak beramal untuk melahirkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala terkadang memerlukan mujahadah yang begitu besar. Kadang, -kadang bila kita membaca Al-Quranul Karim kita tadabbur ayatnya, ada azab ay ayat tentang azab, ada ayat tentang nikmat syurga. Jadi terkadang yang mana yang kita kata lebih lebih memudahkan dan lebih prefer lah kita kata bahasa hmm. mudahnya untuk kita uh, menjadikan kita orang yang bertakwa nak baca ayat tentang syurga ke ataupun tentang neraka ustaz yang mana yang lebih di uh, kita kata lebih prefer lah lebih sesuai dengan kita dan ustaz kita ada pemanggil dulu kita nak raikan dulu insyaallah kita simpan soalan tu di talian pada ketika ini halo assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yeah, siapa di talian? Ah, saya Sepinah Yusuf. dari Petanyi sekarang nak soalan Ustaz ya. Mm -hmm. Silakan. Uh -huh. Ustaz, Assalamualaikum Ustaz dan Zain. Assalamualaikum warahmatullahi Ustaz macam ni kan, Quran, uh, adakah uh, sempurna Ustaz? Quran yang dibaca tu cuma dibaca, Al-Quran dia belajar tajwid dia je. Mm -hmm. Aa, dengan banyak orang baca Al-Quran tapi dia tak lah makna dia Ustaz. Ah mm. Dia baca Quran, dia mm. lepas tu betulkan tajwid, Uh, maknanya tu dia ada kena terima lah Ustaz ya. tu. Okay, pun Sempurna tak Ustaz? Okey. Hmm. Bahang. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih. Sama-sama. Warahmatullahi wabarakatuh. Allah Akbar. Soalan ini cukup baik, ringkas. Tetapi pada Ustaz, dia hanya memfokuskan. Uh, Puan Sufinah tanya, fokus kepada bacaan dan juga tajwid. Ya, ya. Tetapi maknanya mungkin dikemudiankan ataupun selepas hmm. itu belajar. Macam mana Ustaz? InsyaAllah. Okay. Yang pertama, uh, segala perbuatan kita, ...kesungguhan kita terhadap ilmu-ilmu yang beribadat berkaitan, berkaitan al-Quran maka ia semuanya mulia belaka. Sama ada kita belajar tajwid, kita belajar ulum Quran, kita belajar tafsir, tadabbur dan sebagainya semuanya ilmu berkaitan al-Quran semuanya min a'zamil ulum. Semua daripada kemuliaan-kemuliaan ilmu. Dan walaupun kita baca al-Quran kita tidak memahami makna, kita tetap mendapat pahala insya-Allah. ...yang pertama sekali... ...mesti syaratnya ikhlas... ...kerana Allah SWT. Dia Ditanya kepada Syekh Ali Jabir... ...seorang ulama' yang menetap di Indonesia... ...Syekh, boleh tak kalau saya nak baca Al-Quran... ...tapi saya tak faham makna? Dia kata, boleh. Boleh tak kalau saya nak baca Al-Quran... ...tapi saya tak mampu nak tadabbur Al-Quran? Syekh kata, boleh. Boleh tak nak baca Al-Quran... ...tapi tak mampu nak amal lagi... ...tapi nak baca dulu? Syekh kata, boleh. Dengan dengan erti kata... ...kita baca Al-Quran kita dapat pahala. Allah. Akbar. Tuan, Tuan, Quran, mm -hmm. kalau bahasa kita kata, ini kita kata lubuk nak buat pahala lah. Allah. Akbar. Kan? Nak buat mudah, nak buat pahala, baca Al-Quran. Lah Cuba tu bayangkan kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Dah ada 19 huruf. Allah. Setengah kata 21 huruf, termasuk huruf apa sabdu. Bayangkan kali 10, dah ada 210 pahala kita dapat. Surah Al-Fatihah yang ada 100 lebih huruf tu, Bayangkan pahala yang kita dapat bila kita baca Al-Quran. Mm -hmm. Pahala confirm dapat. Sebab nah, sebagaimana hadis sebut, uh, la akulu alif la mim, harf. Mm -hmm. Aku tak kata alif la mim tu uh, satu. satu huruf. Tapi alif mim tu satu. satu huruf. Lam satu huruf. Mim, mim satu huruf. Satu. Bayangkan alif la mim kita baca, dah 30 huruf. Mm -hmm. Dan orang yang belajar tajwid, yang baca tu orang kata apa ...masih lagi mereka angkat hmm, ya, nabi tak beri tak lagi semangat orang macam tu dapat dua pahala ya, cuba bayangkan tak. nabi nak ajar kepada kita hmm. apa macam-macam mana sekalipun kamu dapat buat amalan Allah Allah ha yang pertama yang kedua ha? kita pergi maju setapak ke hadapan selepas kita dah boleh baca Quran dan jangan tunggu kita nak boleh baca Quran fasih dulu baru nak belajar nak faham Quran jangan tunggu hmm. begitu ha dah ada pada yang sama hari ini di masjid-masjid banyak ha? ada kuliah tafsir mendalamilah. Ah kerana al-Quran ini antara tujuan yang terbesar diturunkan, Benar, tajwid juga satu perintah daripada Allah, warattilil-Quranat-tartila. Kamu bacalah al-Quran dengan baik, dengan tartil, dengan betul, dengan hmm. menjaga segala huruf-huruf, hukum-hukumnya sebagaimana ia diturunkan. Al-Quran ini perintah kita kena baca dengan betul. Tak boleh baca ikut suka. Ah hmm. kerana ia adalah kalamullah dia bukan laisa kalam syakhsan adi bukan kata manusia biasa Kalam Allah kita nak memuliakan barang siapa yang memuliakan kata syekh uh, Aiman Suwaid hafizahullah ulama seorang ulama uh, syriah dan menetap di Saudi siapa yang memuliakan al-Quran uh, dia akan dimuliakan oleh Allah di dunia lagi dan juga di hari akhirat tetapi jangan lupa juga hmm. untuk kita tadabur Al-Quran, cuba memahami hmm. Al-Quran. Walaupun tak faham keseluruhan, hmm. tapi cuba untuk memahami Al-Quran hmm. dan untuk beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Hmm. Baca Al-Quran satu pahala, menghayati, memahami, mengamalkan itu pahala yang lain pula. Oh. Tak sama. Insya Allah Ustaz. Dan sedikit Ustaz mungkin dalam seminit setengah begitu kurang lebih kerana masa mencemburui kita Ustaz. Terakhir tentang soalan <laughs> saya tadi tentang uh, ayat tentang syurga dan neraka Ustaz. Yang mana hmm. yang yang afwul Ustaz? Insya Allah. Okey berkenaan dengan ayat yang pertama sekali al-Quran ni mana-mana ayat pun semua, semua bagus boleh baca. Cuma kadang-kadang bila kita baca ayat-ayat al-Quran ada ayat syurga neraka. Contoh kita nak uh, didik anak kita. Betul. Kita tak boleh didik dia dengan uh, dengan apa nama ni? ancaman je. Ya. Uh, satu dengan ancaman je kan. Tak buat siap kuatan. Dan kalau dia dapat 10A takkan tak ada langsung ganjaran-ganjaran kan? Ganjar untuk dia. Mana kena balance kan ha, ataupun jangan setengah tu hanya beri saja tak pernah dia buat tak solat pun buat tak tahu saja hmm. ha, maka ini yang akan jadi masalah Betul. maka al-Quran kita baca semua hmm. ayat syurga pun kita baca Betul. ayat neraka pun kita baca hmm. kerana dalam setiap hmm. ayat yang kita baca itu ia memberi kesan kepada jiwa kita apatah lagi ayat itu kalau kita diulang-ulang ayat diulang-ulang ayat yang sama kadang-kadang kita baca untuk nak memperbanyakkan bacaan hmm. benar ada situasinya hmm. seperti bulan Ramadan Orang nak kejar untuk khatam Al-Quran hmm. Ada setengah situasi Dengan setengah-setengah orang Bagus dia boleh baca khatam Ada yang uh, Dalam situasi yang lain Dia nak baca Al-Quran Nak baca sikit ya Setengah muka je Tapi dia nak ulang Dan nak menghatikan mana Ada situasi Bagus dia buat macam tu hmm. Jangan kita Marah golongan yang hm, Dia tu baca je Tak faham-faham pun Allah Jangan kata Allah. macam tu Dia baca Al-Quran Dia dapat pahala kan? Dan ada masa juga kita tak nak baca Quran, nak baca sikit je, dua tiga ayat sahaja nak baca, kemudian kita nak memerhatikan makna, nak ambil pengajaran. Contoh kita nak baca surah Yusuf. kita ada masalah umumnya. Dan tengok apa masalah Nabi Yusuf? Ujian Nabi Yusuf. madrasah Nabi Yusuf. Macam mana Nabi Yusuf ni menjadi insan pilihan Allah? Tengok ujian dia, nak bandingkan kita hari ini maka kita akan jadi kuat. Kan? Kita tadabbur. Ah dan semuanya menuju kepada Betul. kemuliaan. Mungkin di sisi kita kita pandang itu satu usaha yang kecil, mm -hmm. tapi di sisi Allah besar nilai Allah Alhamdulillah Ustaz. Mudah-mudahan terjawab persoalan dan mudah-mudahan kita dapat sama-sama aman dan juga sampaikan yang saya kira itu juga sebagai satu kesimpulan ringkaslah yang kita dapat kongsikan dan terakhir sekali Ustaz untuk kita mengambil keberkatan insya-Allah mudah-mudahan kita minta Fadli Ustaz tutup dengan sedikit doa ringkas insya-Allah Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. <tuh>. والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا من القران ما جهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، اللهم اهدنا بهداية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، أمين. وأكرمنا بكرامة القرآن اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا، ونور قبورنا، أمين. وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا، وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. امين امين يا رب العالمين الحمد لله. Terima kasih Fadli Ustaz Ahmad Terimizi Ali atas kesudian bersama dengan kita. Mudah-mudahan untuk topik tafsir Al-Quranul Al Karim, perbincangan sekalian surah An-Naba, berita besar. Banyak yang kita dengar, banyak yang kita ikuti kupasan dan juga diskusi bersama dengan Fadli Ustaz. Yang mudah-mudahan kita doakan Fadli Ustaz kepada diri saya, kita semua. Mudah-mudahan kita dapat mengambil iktibar dan juga pedoman. Banyak berita-berita yang telah pun ancaman-ancaman yang diberikan. Terutamanya yang Ustaz sebut tadi, kalah itu Ustaz. Mudah-mudahan kita gerunlah apa perkara-perkara tersebut dan juga diberitakan tentang nikmat-nikmat penghuni syurga dan kisah-kisah yang disebutkan mudah-mudahan menjadi panduan dan juga pedoman kita insya-Allah dan teruslah membaca al-Quranul Karim hayati belajar untuk memperbaiki bacaan kita ustaz dari semasa ke semasa dan kita subhanallah al-Quran ni satu mukjizat yang cukup besar yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rezekikan kita untuk mendapat syafaat al-Quran di akhirat nanti ustaz insya-Allah dan Ustaz, saya kira mungkin sekadar itu dulu yang dapat kita kongsikan pada pagi ini. Mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi pada masa akan datang. Segala baik daripada Allah Subhanahuwataala yang buruk daripada kelemahan, kekurangan diri saya sendiri. Saya mewakili pihak produksi Tanyalah Ustaz mengucapkan ribuan terima kasih. Sekian, Wallahu ta'ala a'lam. Ingat di mana kita bermula tidak penting. Yang penting bagaimana kita berakhir. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.